بسم الله والحمد لله الحمد لله والشكر لله الذي ألف بين قلوبكم بنعمته اخوانا واصبحتم بعد نعمته اخوانا والف بين قلوبكم فاصبحتم بين نعمته اخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فانقذكم منها والصلاه والسلام على نبينا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين وسلم أما بعد yang saya hormati pengerusi majlis Tuan Haji Yazid Presiden MHDS Al-Fadhil Ustaz Tengku Fauzi para asatiz para ustazat para alim ulama muslimin muslimah yang kita bersama-sama satu akidah satu tujuan satu tempat perkembalian hanya semata-mata untuk mendapatkan kebenaran untuk berpegang dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan untuk mendapat ridha Allah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah tuan-tuan saya diamanahkan ditaklifkan yang tidak layak ini nak membicara tentang al-Imam Al Syafi'i apatah lagi nak bicara tentang hukum bidah. Ah. Kemudian ditambah lagi depan asatizah kita. Kemudian ditambah lagi lepas makan. Masya-Allah, ya. Lepas makan ni pun antara cabarannya tuan-tuan ya. Masya-Allah. Jadi inilah dia. Kalau Ustaz Zahid mulakan ya dengan cerita-cerita tentang madrasah, ha, saya pun takut ngantuk ni, saya pun nak kenang kembali tentang madrasah ya. Kalau Ustaz Zahid katakan Ustaz Ahmad mengajar ya bahasa Arab Subhanallah, Sa'afandi, Al-Quran Tapi ada asatizah-asatizah kita orang bawian Ajar bahasa Arab tapi orang bawian Masya Allah, jadi kita panggil apa? Arabian ya? Ha, macam gitulah ya? Ha, jadi bolehlah ya, kiranya saya pun mengantuk juga kalau tak ni ya? Alhamdulillah, moga-moga tuan-tuan sama-samalah Jadi kita bermula dengan bertawassul Dengan amalan kerana tidak ada khilaf di dalam tawassul dengan amalan itu seperti mana dikatakan oleh Al Imam Ibn Taymiyah ya bertawassul dengan amalan diceritakan tiga orang yang berada dalam gua tak ada khilafnya bertawassul dengan amalan maka kita membuka majlis kita dengan suratul fatihah kita mendoakan kepada guru-guru kita masyaikhina wa muallimina wa dawil huquqi alaina wa liman ahsana ilaina wa liman asaa alaina waghfir liman ansha hadhal hadhil madrasah وأسسها وعمرها ووقفها وتصدق عليها وخدمها وتعلم فيه ووالدينا ومعلمين أجمعين والارواح أرواح ولي وولية المسلمين ومسلمة من مشارك الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها بريها وبحرها من لدن سيدنا آدم إلى يوم القيامة شاء الله لنا ولهم الفاتحة الحمد لله بشكرك كتير الله سبحانه وتعالى تعالى bersama-sama. Untuk seterusnya mendengarkan kertas kerja yang keempat ya kalau saya tak silap pada hari ini tapi kalau dalam rujukan tuan-tuan dia kertas kerja yang terakhir dia mula daripada muka surat 185 apakah itu bid'ah dan huraiannya. Pertama kita melihat isi kandungan. Insya-Allah kertas kerja ini akan merangkumi makna kalimah bid'ah dari segi bahasa. Kenapa segala-galanya perlu kita lihat dari segi bahasa? Kerana dengan bahasa memberikan makna yang hebat Al-Quran pun mu'jizat yang terutama itu adalah bahasanya sendiri Kalau kita lihat perkataan iman Iman diambil dari perkataan amina Amina tu maksudnya yang aman, ya, eh? yang tenang, yang tenteram Orang yang beriman dengan rukun iman Yang enam baru akan mendapat ketenteraman kalau dia tidak akan beriman dengan rukun iman yang keenam, dia akan tertanya-tanya, siapa Tuhanku ya? Eh? Eh biar betul ni Tuhan ni ada apa tiga dalam satu ni ya. Ha, biar betul ni Tuhan ni patung. Biar betul ni lepas ni kita ada reincarnation tapi orang yang beriman dengan hari kiamat ya segala-galanya tenang. Ha, jadi itu kepentingan kita melihat dari sudut bahasa dan kedua dari sisi syarak. Tentunya kita akan memperbincangkan perkara yang man ahdasa fi amrina hada ya, dalam urusan kita ini iaitu adalah syariat Islam. Dan ketiga, kertas kerja ini dalam bahagian yang pertama akan menyatakan kesimpulan tentang isu ini. Kita dengar istilah para ulama ini ramai sekali. Tapi di akhir, yang paling penting kita lihat apa yang diistilahkan oleh ulama Al-Syafi'i, Imam Al-Syafi'i, Madhab Al-Syafi'i dan Syafi'iyah dan juga mereka-mereka yang beriktimat seperti Imam Al-Nawawi dan Imam Al-Rafi'i, Al-Syaikhan ya, di dalam Madhab Al-Syafi'i. Kemudian terbagi kepada tiga golongan ulama ada yang menyempitkan makna bid'ah. Tak kira lah, sempit. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Dah clear cut nak cakap apa lagi? Semua yang bid'ah itu sesat. Semua. Kemudian ada orang berjidal ya. ini bukanlah akhlak orang beriman untuk berjidal. Tapi ada orang bercakap kalau begitu tak boleh naik keretalah. Tak boleh naik motosikal lah. Nak kena naik unta je oh, Bayangkan ya, kita nak naik unta sekarang Ya Allah punyalah susah Dah terlalu jatuh Orang cakap Apalah itu tahun bila tu punya hujah Tentulah bid'ah itu maknanya Yang dalam amalan Itu umur dunia Itu keadaan dunia Kau punya suka Kau nak buat apa tentang dunia Nak tonggang ke Nak terbalik ke Nak bangunan ke Nak apa ke Itu dunia Yang kita bincangkan Bid'ah ni akhirat punya urusan Syariat punya urusan Kata al Imam eh, Sahib Mafahim Yajibu Antus Saha Muhammad bin Alwi Al Maliki dalam kitabnya Siapa suruh pandai-pandai bagi dua ni kisim-kisim Nabi SAW cakap semua bid'ah dalalah, semua bid'ah dalalah lah. Kenapa engkau cakap ni dunia ni akhirat? Kalau engkau tidak boleh memberikan ulama' menyatakan ada bid'ah hasanah dengan ada bid'ah sayi'ah, kerana engkau memegang dengan umum lafaz kullu bid'atin dalalah, kenapa engkau sendiri membezakan ada bid'ah duniawiah dan bid'ah ukhrawiyah? dan lebih bahaya kalau bid'ah duniawiah tidak terpegang dengan hasanah dan sayyi'ah ha, jadi itulah hujah imam eh, Muhammad bin Alawi al-Maliki rahimahullah, ha, jadi itu antara perkara-perkara yang ingin kita sampaikan kemudian dalam bahagian B insyaAllah tuan-tuan kita akan lihat hadiyun nabi petunjuk nabi sallallahu alaihi wasallam perkara-perkara baru yang dilakukan oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajmain apa yang sahabat lakukan yang ada pada zaman nabi sallallahu alaihi wasallam tapi bukan atas perintah rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasulullah sallallahu alaihi wasallam cool je ya ada yang boleh, ada yang tak boleh. Bukan semua dia kata bid'ah, bukan semua dia kata salah. Tapi apa yang ditimbang dengan neraca syariat benar, benarlah dia. Apa yang salah dengan ditimbang oleh neraca syariat, maka bid'ah dalalah lah dia. Dan juga petunjuk para sahabat radhiyallahu anhum. Kerana apa? Ada orang nyatakan itu zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam wahyu belum lagi terputus. Nabi boleh tegur kalau silap. Ha, ini ada juga contoh-contoh yang banyak daripada hadis-hadis yang sahih sahaja yang kita sempat dan nukilkan di sini bahawa para sahabat radhiyallahu anhum pun ada banyak melakukan perkara yang tidak pernah dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mereka adalah sebaik-baik kurun khairul kan karni ya radhiyallahu anhum waradu'an kita belum tahu dapat reda dengan Allah apatah lagi Allah reda kita balik selipar hilang aja sekejap mungkin dah pergi seminar dah 40 ringgit ya apa selipar hilang lagi belum tahu dapat reda dengan Allah Subhanahu wa taala orang kutuk ngumpat sikit je kadang-kadang ya Alamak, dia berani-berani cakap dengan aku gini. Dia tak tahu aku wali ke. Aku buka mulut terbalik dia eh. Ya? Ha dah macam-macam. Padahal apa tuan-tuan? Padahal ya, apabila kita dah dikatakan itu adalah antara cara-cara Allah nak beri kita pahala. Baik. Makna kalimah bid'ah dari segi bahasa. Kalimah bid'ah adalah setiap perkara yang diperbaharui atau sesuatu yang diadakan buat pertama kali. Ha, buat julung-julung kalimnya, tak pernah lagi ya, dilakukan sebelumnya yang bukan seperti contoh-contoh yang pernah didatangkan sama ada apa yang berkaitan dengan perkara agama ataupun dari segi ibadah atau segi muamalah -mu eh invention dia bukan innovation Ha, kalau ada orang dia ada songkok tapi dia lilit songkok macam gini, lilit songkok macam gini, asalnya dia memang ada songkok. Tapi ini invent, yang pertama invent. Ha, kalau tuan-tuan pergi science center, ada sultan of invention sekarang. Eh. Lihat betapa ulama Islam. Ya. Yeah. Sebelum Wright Brothers terbang, dah ada Abbas ibn Farnas. Cuba nak tengok. Eh. Itu kehebatan ulama kita. Subhanallah. Ataupun apa-apa yang berkaitan dengan hal ehwal dunia dan kehidupan. Tak ada contoh. Ha, ini dari segi bahasa. الله سبحانه وتعالى برفين ما القران الكريم سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون الله جو يمن يمين سيتك لا ممي dengan segala keindahannya ya. Ha jadi kadang-kadang ada orang dia tak boleh terima dengan perkataan bidah. Asyik dengan bidah, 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 zikirlah Allah, Allah, Allah. Kau zikir bidah, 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 bida. mana dapat pahala? Ha kita katakan dapat juga kerana Allah al-Badi', ya. Ha jadi kalau niat dia zikir al-Badi', al-Badi', al-Badi' lagi hebatlah eh kerana itu dia mengingat Allah yang menciptakan segala-galanya. Dari segi bahasa juga badi usmawati wal ard tuan-tuan boleh rujuk surah al-an'am semuanya membawa maksud yang pertama menciptakan ini hebatnya Allah Subhanahu wa taala kalau manusia buat telefon ya buat telefon ke Alexander Graham Bell ke ataupun kamera ke yang dibuat oleh Ibn al-Haytham dan sebagainya itu kita nyatakan uh, Foundationnya dah ada, foundation mata, kan? Ha, optical foundation dah ada. Itu in, itu bukan invention, itu innovation. Ha, tapi kalau ini Allah Subhanahu Wa Taala belum lagi ada apa-apa pun yang ciptakan satu alat yang boleh melihat Allah Subhanahu Wa Taala, ya, al-badi, ah. itulah dia dari segi bahasa untuk kita memahami istilah yang sering kita dengar bid'ah ah dari sudut bahasanya. Seterusnya Al Imam Al Qurtubi rahimahullah pun menjelaskan dalam tafsir beliau iaitu yang memulakan, yang mewujudkan, yang menciptakan dan yang mengadakan dengan tanpa batas dan contoh. Malah sesiapa sahaja yang memulakan sesuatu yang baru yang belum pernah dicontoh akan diperkatakan sebagai al mubdi ataupun al mubtadi ya. Ha, inilah firman-firman Allah dalam surah Al-Quran dari sudut bahasanya tuan-tuan boleh rujuk sendiri bersama-sama di dalam kitab ataupun dalam uh, kertas kerja MHDS telah ehkan. Uh, Seterusnya, maksud bidah di sisi syarak. Ya, kerana ulama dari segi bahasa ni tidak pernah berlaku perselisihan faham di antara para ulama tentang maksud kalimah bidah dari segi bahasa. Semua faham dari segi bahasa apa makna bidah, ya. Yang menjadi permasalahan adalah yang dari segi syarak. Maksud bidah di sisi syarak Makna kalimah bid'ah di sisi syarak adalah setiap yang baru yang diadakan diada bertentangan dengan rukun agama serta nas-nasnya. Ha, jadi ini yang disimpulkan oleh para ulama bila melihat istilah yang bersangkutan dengan rukun agama dan nas-nas, ya, -nas, eh, bukan urusan dunia. Bid'ah seperti ini khas berkenaan dengan urusan keagamaan kasih. dan tiada kaitannya dengan hal ehwal kehidupan yang meliputi maslahat-maslahat seorang hamba dan cara kehidupannya. Baik. Jadi ulama cuba nak berusaha memberikan satu definisi yang jami' dan manik yang meliputi semua aspek. Ha, jami manik ini, jami' ini dia kumpulkan semua apa ciri-ciri virtues values yang ada dalam perkara itu. Manik pula dia tak dia larang daripada terkeluarnya istilah-istilah yang patut ada tak boleh keluar daripada takrif ya eh? kerana dengan takrif itu menjelaskan hakikat benda itu. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah telah berkata, Ya, tuan-tuan ha, boleh lihat ya, ni ada nombor itu ada marajiknya. Di dalam kitab Darut Ta'arud menolak perkara-perkara yang bercanggah oleh Ibn Taymiyah, juga di dalam kitabnya Al Fatawa. Beliau memberikan takrifan sesungguhnya apa yang bertentangan dengan nas-nas adalah bid'ah. Seperti apa yang telah disepakati para muslimin. Ya. Serta apa yang tidak diketahui bahawa ia boleh bertentangan dengan nas-nas, maka ia boleh dinamakan sebagai bid'ah ya kalau bahasa Ibn Taymiyyah qad yusamma bi bid'atin ia boleh dikategorikan bid'ah tapi tidak semestinya eh? lihat pengarang menyatakan ini bermaksud bahawa apa sahaja perkara yang baru yang tidak diketahui bahawa ia boleh bertentang dengan nas-nas agama tidak semestinya dinamakan sebagai bid'ah inilah pengertian Ibn Taymiyah rahimahullah ya baik ini bukan lazimul qaul eh. Ini bukan apa yang putting words into the mouth tapi ini takrifan yang diberikan oleh Al Imam Ibn Taymiyah dan ulama mengkategorikan Al Imam Ibn Taymiyah di antara ulama-ulama yang memberikan keluasan makna bid'ah ah, ya juga. Seterusnya Imam Izzuddin Abdul Salam rahimahullah salah seorang mujtahid ya salah, Sultanul Sultanul Ulama memberikan definisi eh? sila rujuk di marajiknya nombor empat, di muka surat yang belakang sekali tuan-tuan kawaid al-ahkam daripada kitab kaedah-kaedah hukum oleh Izzuddin Abdul Salam bid'ah terbagi kepada yang wajib haram sunnah makruh dan mubah nah, ini definisi daripada Imam Izzuddin Beliau bermadhab syafi'i Seperti mana telah diterangkan Dua takrif yang masyhur oleh Imam Syatibi rahimahullah dalam kitab Iktisam ya. Ha, ini saya rangkumkan istilah-istilah Imam Ibn Hajar rahimahullah mazhab Syafi'i juga. Seterusnya satu perkara yang telah diadakan yang tidak ada sebarang dalil. Baik. Selain daripada takrif-takrif -ta ini ramai lagi dari kalangan para ulama telah berijtihad merujuk huraian di atas sesiapa yang mempelajari pandangan para ulama takrif mereka akan dapat bahawa bid'ah diberikan oleh ulama bercanggah dengan sebahagian yang lain. Kalau siapa tatabuk mengikuti istilah ulama Ibn Taymiyyah, istilah Imam Syatibi, istilah Imam Ibn Hajar, istilah Imam Nawawi, istilah ulama-ulama kita yang hebat, mereka akan dapati bahawa di situ ada percanggahan daripada sudut maknanya. Percanggahan ini nampak zahir apabila mereka mengkategorikan setiap perkara agama yang baru diadakan sebagai bidah yang sesat, tidak pernah dilakukan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih lagi apa tuan-tuan, kalau memang dia punya istilah very very strict, sangat-sangat ketat, iaitu apa yang tidak ada pernah dilakukan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang cakap apa yang tak ada pada zaman Nabi SAW, saya dengan awak pun tak ada. Kita ni semua pun bid'ah juga kan. Ah, ha, tapi inilah perkara-perkara agama yang baru diadakan sebagai bid'ah yang sesat. Walaupun perkara tersebut tidak bercanggah dengan nas-nas syariah Islamiah, kaedah-kaedah serta tujuannya. Oleh itu, Adakah benar ia tetap dihukumkan sebagai bid'ah dalalah ataupun tidak? Yang lebih ketara lagi, yang lebih jelas lagi perselisihan dan perbezaan uh, antara ulama-ulama ini apabila ada sebahagian daripada mereka dengan jelas menyatakan walaupun ianya tidak bercanggah dengan nas-nas syariah Islamiah maka apabila ia tidak ada pada zaman Rasulullah SAW maka ianya sesat. Ha, tapi kita kaji se apa, selepas ini, apakah mazhab syafi'i dan imam-imam syafi'iyah menyatakan sedemikian dalam takrifan mereka? Hasilnya, pendapat para ulama telah terbagi kepada tiga bahagian daripada merangkumkan istilah-istilah yang banyak. Ya, tonton dalam slide ini. Walaupun dalam kertas kerja tidak semua istilah ada, tapi dalam slide, insya Allah kita akan menyempatkan diri melihat setiap mazhab ulama memberikan istilah-istilah tentang makna bid'ah. Ah. Pendapat yang meluaskan albid'ali makna almuwassi'un ya yang meluaskan makna bid'ah mereka adalah sebahagian golongan ulama yang telah meluaskan dan mereka merangkumkan bid'ah itu ke lima-lima hukum ada yang bid'ah wajib ada bid'ah wajib tak boleh tak buat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada tapi tak boleh tak buat itu satu ibadah yang perlu dibuat juga ya yang kedua mubah ini boleh buat, ini tak boleh buat Makro dan haram Cara mereka menentukan hukumnya adalah dengan berijtihad ha, Jadi mereka bukan main Taruh ini bid'ah hasanah, ini bid'ah dalalah ha? Dan tuan-tuan rahimahkumullah Ketahuilah bahawa tujuan kertas kerja ini Bukan untuk melihat mana bid'ah ah yang baik, mana bid'ah ah yang buruk. Tetapi untuk kita bersama-sama beriktikad, apa yang dipandang oleh mazhab syafi'i dan imam syafi'i sendiri, serta ulama'ul muslimin yang majoriti, bahawa bid'ah ah itu terbagi kepada yang baik dan buruk, yang tidak boleh kita sangkalkan lagi. Ya, Kerana cara mereka nak berijtihad mereka cari dalil dari nas-nas syariah dan petanda-petanda yang mirip. Mereka kias, mereka gunakan ya isytihad dan membawa ciri hukum jais atau mubarak dan seandainya ia membawa ciri-ciri haram, maka haramlah ia. Golongan yang telah memandang kepada setiap perkara yang baru yang tidak pernah sabit dilakukan pada zaman Nabi saw. Ha, ini mereka pendapat yang menyempitkan pengertian bid'ah. Mereka adalah golongan yang telah menyempitkan perkara bid'ah kerana bid'ah pada pandangan mereka adalah satu hukum. Satu aja, tak ada boleh lain. Kullu bid'atin dalalah. Tak ada lain. Dah tentu-tentu semua bid'ah semua, apa lagi kau nak? Ya, ah kullu bid'atin dalalah. Pendapat yang kedua ini bukan khilaf, khilaf yang sedikit tapi memang khilaf Khilaf dengan hakiki Bukan khilaf bahasa je Ada orang khilaf bahasa Kau datang naik apa? Aku datang naik bas Kau datang naik apa? Aku datang naik super bas ha, Itu khilaf bahasa super bas ke bas Janji naik bas tak terbabas Ada pula yang ini Dia memang khilaf je bukan khilaf yang lafzi Memang ada perkhilafan yang berlaku Pendapat yang ketiga yang dapat disimpulkan daripada ta'rif-ta'rif -ta para ulama' yang membincangkan tentang isu bid'ah adalah Mereka adalah golongan para ulama' umat yang berpendapat bahawa setiap perkara yang baru dalam agama yang ada asal-usul dalam syarak ha, Kita akan kaji nanti Walaupun tidak secara terang dan langsung Indirectly, tak jelas Tapi ada asal-usul dalam syarak Tadi Ustaz Zahid cakap tentang tawassul Tadi Ustaz Tengku Muhammad Fauzi menceritakan tentang tawassul Ustaz Zahid ceritakan tentang sampai ke fatihah kepada si mati Itu ada perkaranya asal dalam syarak Bukan tak ada kena-mengena langsung Bukan tak ada kias Bukan tak ada asalnya daripada hadis-hadis Rasulullah SAW Dan amalan-amalan Nabi dan juga para sahabat Ada asal daripada syarak Golongan ketiga Seperti Al-Imam Ibn Kathir ya dan sebagainya mereka tidak secara terang ya tidak menamakan bidah ah langsung ha, jadi dia dia memang perkara-perkara yang baru ada pada zaman sekarang dia tak nama bidah ah. ini bukan bidah ah. ini kelas setiap hari minggu ada kursus haji bidah ah ke tak ada ini memang sunnah ini memang mubah kita keperluan ha, dia tak ada masuk dalam kategori bidah ah langsung pun ya ha, jadi golongan yang ketiga ini hanya khilaf dengan pendapat golongan pertama secara bahasa sahaja Baik Seterusnya Kita pergi kepada nas-nas dengan ringkas contohnya ha, Barulah kita akan melihat kepada dalil-dalil Nas golongan para ulama' yang meluaskan makna bid'ah. Apa yang tertera di lisan al-arab Ya apa yang kata oleh Ibn As-Sakid, Al Ibn Al-Athir ya, Kita ambil satu sahaja tuan-tuan Maksudnya terdapat dua jenis bid'ah Bid'ah ah yang memberi petunjuk dan bid'ah ah yang sesat nah, Ini jelas ya di dalam kitab Ibn Al-Athir Sesungguhnya yang bercanggah dengan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul Maka ia berada dalam ruang kehinaan dan kemungkaran Sebaliknya apa yang dikategorikan sebagai perkara umum Yang digalakkan oleh Allah dan Rasulnya Ia berada di ruangan perkara yang terpuji Kerana Nabi SAW telah menjamin pahala bagi perkara tersebut ya? Uh, Imam Ibn Athir berhujah bila memberikan definisi bid'ah Dia dah mula hujah Hujah yang seperti mana kita tahu Tuan-tuan boleh lihat riwayat Imam Muslim Nasai, Tirmizi dan Ibn Majah Rasulullah SAW ya, bersabda melalui jalur Ibn Jarir Al-Jarir Sesiapa yang telah memulakan satu sunnah yang baik Man sanna sunnatan hasana Falahu ajruh Wa ajru man amilabi Wa man sanna sunnatan sayi'ah Falahu wizruh Wa lahu wizruh man amilabi Alaihi wizru man amilabi Atau kama kala Nabi SAW Boleh rujuk di riwayat Imam Muslim Siapa yang memulakan satu sunnah yang baik Dia berhujah dengan dalil ini Sebagai contoh Antara hujahnya juga Sayyidina Umar radhiyallahu anhu tatkala mengumpulkan para muslimin untuk menghidupkan bulan Ramadan dengan salat tarawih beliau berkata nikmatul bid'atu hadhihi Indahnya nikmatnya bid'ah ini. Apakah kita menyangka bahawa Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu Amirul Mukminin Al-Faruq dengan kehebatannya ya yang memulakan kalender Islam dengan hijrah yang memulakan duit dinar dan dirham yang memberi iktirah dan idea kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tentang pengumpulan Al-Quran? yang mana Nabi SAW doa supaya salah satu orang yang masuk Islam Ahadul Umarain ya untuk kuatkan Islam adalah Sayyidina Umar yang berhijrah dengan membawa pedangnya secara terang-terang siapa yang nak anak dia jadi yatim ya isteri dia jadi janda tolonglah ya berhadapan denganku yang pada akhirnya dibunuh oleh Abu Lu'lu Lu Al-Majusi fa bil hinjar sittu ta'anat ihdahunna tahta suratihi. salah satu daripada terkena sabitannya itu di bawah pusatnya yang mana dia bila lihat yang bunuh Abu Lu Lu'lu' al-Majusi Dia pun sumpah Abu Lu Lu'lu' pun tapi gembira Kerana dia bukan mati dalam keadaan orang Islam ha? Dalam di tangan orang Islam Yang merupakan syahid ha, Dia antara syahid Sayyidina Umar Allah beri rezeki syahid Subhanallah Apakah kita menyangka orang yang hebat, pandai, bijak seperti itu Mubashirin bil jannah Khulafa'ur Rashidun dia tak faham apa makna bid'ah dia ingatkan bid'ah ni dari segi bahasa kalaulah sembahyang tarawih ini yang dilakukan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bukan bid'ah dia akan kata alangkah indah sunnah ini tapi dengan jelas dia menyatakan alangkah indah bid'ah ini Ya, ha, ada pula yang menyangka itu khulafaur rasyidun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyatakan, "Alaikum bisunnati wasunnatil khulafaur rasyidin min qabli, ha, min ba'di." Wa'addu alaiha bin nawajis Gigitlah dengan gerahamu Pegang sunnahku dan sunnah khulafat Rashidun Kita akan membawa contoh-contoh Yang selain dilakukan oleh khulafat Rashidun Baik Ini masih lagi dalam istilah-istilah tuan-tuan Mungkin saya hanya bacakan sedikit saja ya Panjang nanti tak terhabis pula ya Yang habis nanti dalam mimpi pula Imam Al-Izzuddin bin Abdul Salam rahimahullah ya tadi kita dah nyatakan telah membawakan bid'ah kepada lima hukum wajib haram sunnah makruh dan mubah ya dia memperluaskan makna seorang sultan ulama memperluaskan makna kita baru keluar dengar hadis ya dalam bukhari dan muslim dengan pandangan-pandangan yang lain kita terus nak menyatakan semua bid'ah ini salah ya ini jelas satu kejahilan dan satu kedangkalan kita untuk melihat apa yang telah dipelajari oleh ulama-ulama kita jauh lagi untuk menghormati perjuangan timbangan dan ibadah-ibadah mereka sebelum mereka keluarkan istimbat hukum-hukum ini. Kita lihat ulama tafsir sebelum buka buat buku tafsir, dia punya solat dua tahun istikhara. Ya, kita langsung aja. Eh, ini bid'ah tak ada sesat. Tengok, aku Google dekat Bukhari Muslim ni, aku Google dia cakap eh, Ha, yelah. Jika perkara bid'ah tersebut termasuk di dalam kaedah wajib, maka hukumnya adalah wajib. Ya, seperti membanteras hujah-hujah mazhab Al-Qadiriyah, Murji'ah dan Mujassama. Ada juga mazhab-mazhab yang sampai menjadikan Tuhan ini ada berbentuk. Ya, Wal'iyazubillah subhanallahi amma yasifun Maha suci Allah daripada apa yang di Tak layak dipersifatkan kepada dirinya Ada yang cakap Yadullah fauqa'idihim Allah ni ada tangan Tangan dia besar sikit Muscle sikit lah Bicep kena besar sikit Masa tangan Tuhan ha, itu Itu sama Kalau tidak macam mana akal aku nak masuk ha, Jadi untuk banteras hujah-hujah ni Untuk belajar ilmu falsafah dan sebagainya Ini adalah bid'ah yang wajib Ya, apakah kita nak terus menyatakan tak boleh, tak boleh, tak boleh, harus segala-galanya dengan apa yang telah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika ia termasuk dalam kaedah sunnah, maka hukumnya sunnah seperti pembinaan sekolah, salat tarawih berjemaah dan sebagainya. Seterusnya kita pergi kepada Imam Al Rabi'. I. Imam Al Rabi' telah berkata bahawa Imam Syafi'i rahimahullah pernah membincangkan Ya tadi Al-Fadhil Ustaz Tengku menyatakan tidak ada ya antara ilmu yang berada di dalam tangan kita ni tanpa sentuhan daripada Imam Syafi'i ha, jadi tentang perkara bid'ah pun tidak terlepas pandang daripada apa yang Imam Imam Musyafi'i menyatakan. Jadi Imam Syafi'i menyatakan kepada muridnya Ar-Rabi' ini antara murid Imam Syafi'i Beliau menakalkan perkara-perkara yang baru diadakan terbahagi kepada dua dalam nas Imam Syafi'i al bid'atu bid'atan itu adalah daripada lafaznya sendiri perkara-perkara yang baru bid'ah terbagi kepada dua pertama adalah apa yang bercanggah dengan kitab sunnah ijma atau athar itulah bid'ah yang sesat yang kedua adalah perkara yang baru diadakan tidak bercanggah dengan kitab sunnah ijma atau athar ini adalah perkara seterusnya tuan-tuan boleh baca rujukannya nombor 13 al ba'is ala al inkar al bidayah wal hawadis oleh imam abi syama asy-syafi'i rahimahullah <coughs> seterusnya tadi al fadhil ustaz zahid menyatakan kaedah-kaedah -ka untuk kita melihat ha qaulus syafi'iyah pandangan-pandangan ulama-ulama syafi'i kalau tak ada yang diiktimat adalah yang dikata syaikhan. Kalau syaikhan dalam hadis Al-Bukhari wa Muslim kita tahu. Kalau syaikhan dalam mazhab Syafi'i adalah Al-Imam nawawi dan Al-Imam Ar-Rafi'i rahimahumullah. Ha, jadi apa yang dikatakan oleh Imam Nawawi? Tadi kita dah lihat Imam Syafi'i sendiri definisikan bid'ah. Sekarang kita lihat ya mazhab ataupun mujtahid muqayyad di dalam madhab syafi'i mujtahid yang betul-betul terikat dengan madhab syafi'i ini adalah beliau mengatakan dalam penerangan tentang hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Jabir hadis diriwayatkan oleh Sayyidina Jabir adalah yang kita sering sebutkan in asdaqal hadis kitab Allah wa khairul hadith hadhi Muhammad wa syarul umur muhdasatuhu wa kullu muhdasatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin nar ya? seburuk-buruk perkara adalah perkara yang baru diadakan dan setiap yang baru itu adalah bid'ah dan setiap yang bid'ah itu adalah kesesatan dan setiap kesesatan tempatnya adalah neraka ya riwayat Imam Muslim Ahmad An-Nasa'i dan Ibn Majah beliau menjelaskan bahawa setiap yang bid'ah itu adalah sesat maksudnya majoriti perkara bid'ah dan bukan kesemu kesemuanya ini kata-kata siapa kata-kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah <coughs> Sebab itu tuan-tuan selepas ini kita akan lihat apa yang namanya ilmu usulul fiqh antara kehebatan Imam Syafi'i rahimahullah beliau yang pertama meletakkan garis-garis ya panduan-panduan dalam memahami dan mengeluarkan hukum dalam Al-Quranul Karim. Kalau semua baca zahir Al-Quranul Karim maka teruk nanti kita dalam menghukumkan sesuatu. Tapi ilmu usulul fiqh ada yang al-amul makhsus ada yang al-am arada bihil khas itu adalah kaedah-kaedah yang telah diajarkan oleh al-imam syafi'i rahimahullah dan hadis ini hadis yang disebutkan oleh dan riwayatkan oleh Jabir ini dikatakan oleh al-imam nawawi rahimahullah bahawa ia adalah ayat daripada al-am al-makhsus disebut secara umum tapi maksudnya kepada sebahagian sahaja yang khas Maksudnya semua umum tapi sebahagian saja yang khas ya. Ha, ini nanti kita akan pergi tajuknya. Tapi contohnya apa tuan-tuan? Contoh yang paling mudah lah ya. Walillahil masalil a'la ya. Contoh yang paling mudah. Kalau kita tadi cakap tadi dah makan, tuan-tuan dah makan? Dah makan ee eh, eh pelannya suara. Tuan-tuan dah makan? Ee eh, eh, banyaknya makan ya. Baik, alhamdulillah. Kalau kita nyatakan habis licin semua. Tadi saya makan ataupun tadi habis licin semua. Adakah kita menyatakan licin semua itu semua licin dengan pinggan-pinggan mangkuk? Tidak kalau dah dengan pinggang mangkuk tu mentek darah sekali ya bukan makan saja. Ha, jadi ini sebagai contoh apa yang kita nyamakan al-am al, al maksus yang nanti dalam tajuk perbincangan dalil kita akan kupas satu persatu. Baik, ini hanya kita menakalkan daripada kata-kata al-Imam An-Nawawi dalam kitab Syarah Sahih Muslim oleh al-Imam An-Nawawi dalam bab Takhfifus Salah wal Khutbah, lihat bab Al-Hath 'ala sadaqah ya. Tonton boleh rujuk kitab ya, syarah Imam Nawawi, syarah hadis sahih Muslim Al Imam Nawawi. Seterusnya Imam Nawawi juga menyokong penjelasannya dengan hadis sesiapa yang telah memulakan satu sunnah yang baik. Seperti tadi Al Ibn Athir menyokong pandangan istilahnya bid'ah terbagi kepada dua. Imam Nawawi juga memberikan bid'ah kepada dua perkara dengan menyokong sesama hujahnya dengan satu dalil yang sama iaitu man sanna sunnatan hasana hadis yang diriwayatkan oleh al-Jarir. Hadis ini menggesa para muslimin untuk memulakan kebaikan dan memberi amaran dari mengamalkan perbuatan yang batil dan keji. Baik, ringkasan dari pendapat-pendapat golongan ulama yang telah meluaskan bid'ah. Pertama, makna bid'ah dari segi bahasa sama ada dipuji atau yang keji ada lima hukum eh, dari syarak Kedua, makna bid'ah syarak iaitu setiap perkara yang baru yang bercanggah dengan asas-asas syariah, kaedah dan nas-nasnya. Dengan ini para ulama dari golongan ini menamakan sebahagian dari perkara yang baru sebagai bidah hasanah dan ada yang menamakannya mengikut hukum syarak seperti kita nyatakan tadi ini bukan bidah ini wajib terus ini haram terus ini sunnah tak ada kategori bidah pun dalam cerita ini yang masuk kategori bidah dalam cerita ini yang tak ada asal langsung dalam al-Quranul Karim ha, contohnya dia lepas kematian tu ha, dia buat kat kuburan budak ni suka mainan-mainan dia taruh mainan budak ni suka sangat tengok bola dia taruh olah ke atas. Ha, itu memang tidak ada hukum-hukum langsung asalnya daripada syariat Islamiah, itu yang dimaksudkan bid'ah. Pemahaman para ulama yang meluaskan makna bid'ah. Ha, ini adalah hujah-hujahnya, tak apa kita simpan tuan-tuan ataupun kita tunggu nanti kerana uh, takut masa tidak mengizinkan. Huraian-huraian hadis yang tadi akan kita bawa apabila perbincangan dalil nanti dalam bahagian kedua. Kita terus pergi kepada nas-nas ataupun takrif-takrif -ta golongan para ulama yang menyempitkan makna bid'ah. Para ulama yang mempunyai pendapat seperti ini berhujah mengatakan bahawa setiap perkara yang baru dalam agama tidak perlu dibahaskan kerana hukumnya adalah bid'ah yang sesat. Apa yang telah dikatakan oleh Ibnu Jauzi rahimahullah, bid'ah adalah setiap perbuatan yang tidak pernah dilakukan dan sebahagian besar al aghlab dalam lafaznya sendiri dalam kitab talbis iblis ini al aghlab maksudnya sebahagian besar bukan semua dari perkara-perkara yang tidak pernah dilakukan itu bercanggah dengan syariah itu yang dikatakan takrif daripada Ibn Jauzi ha, kalau kita lihat ensiklopedia fiqh al-kuwaitiyah juga ha, mereka buat satu ensiklopedia kumpulkan semua kalau tuan-tuan boleh pergi ke negara jiran sekarang ada ensiklopedia bid'ah yang dikeluarkan oleh Syekh Nuruddin Al-Banjari ya ha, boleh dapatkan bersama-sama juga jadi Encyclopedia Fiqh Al-Kuwaiti menyatakan di antara para ulama yang membagi-bagi hukum bid'ah kepada lima hukum syarak adalah Imam Syafi'i, Imam Izzuddin bin Salam, Abu Syama, Imam Nawawi, Imam Qarafi, Imam Zarqani Al-Maliki dan Imam Ibn Al-Jauzi Al-Hambali dan Imam Ibn Abidin Al-Hanafi kalau saya tak silap ya, Al-Hambali. Imam Ibn Jauzi Al-Hambali juga Dikategorikan kepada mereka yang memberikan makna bid'ah kepada hukum-hukum tertentu Baik, seterusnya inilah nas-nas mereka Boleh kita lihat eh? kata-kata As-San'ani rahimahullah Menjelaskan tentang hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Jabir Beliau berkata Rasulullah SAW tetap menunggu para muslimin yang datang tapi Rasulullah SAW tidak keluar untuk solat witir bersama mereka. Lalu bersabda, sesungguhnya aku bimbang. Seandainya witir akan diwajibkan ke atas kamu. Beliau menekankan lagi bahawa hadis ini dikeluarkan Abu Dawud dari Sayyidina Aisyah dengan hujah ini. as berpendapat bahawa syariat salat tarawih secara berjamaah berasal dari hadis ini. Ya. Ni'matul bid'atu hadihi ini sebenarnya ada asalnya juga. Ya. Berasal dari hadis ini dan bukan daripada kalimah bid'ah yang digunakan. Itulah pengarang kitab Subulus Salam, As-San'ani berkata bahawa ketika Rasulullah SAW menyampaikan khutbah, beliau berhujah bahawa Nabi SAW menyampaikan hujah yang diruatkan oleh Sayyidina Jabir, mata baginda yang mulia tampak merah, betul-betul serius. Suara baginda tinggi, marah ibarat seorang ketua prajurit itulah sifat Rasulullah SAW. Bila dia berkhutbah begitu, tapi bila dia bersama sahabat, ruhama bayinahum. Ya? Yeah? dengan itu As-San'ani berpendapat bahawa maksud bid'ah adalah setiap yang baru, yang tidak pernah dilakukan dan tidak berasal dari syariah Allah dan Rasulnya tuan-tuan kalau lihat pandangan Imam As-San'ani eh, pengarang Subul salam ini seolah-olah beliau juga pun menyatakan bahawa bid'ah itu ada bid'ah yang baik, ha, cuma pada sekarang ini sahaja kalau kita lihat semua majlis-majlis tanpa ditimbang ner dengan neraca Syariat ada perkara-perkara yang baik yang ada pada dirinya yang ada pada majlis itu, yang ada pada amalan itu, yang ada sana sandaran hadis tetapi mereka tetap terus menerus menyatakan bahawa ini adalah bid'ah ah. dan bid'ah ah tidak ada istilah lain kullu bid'atin dalalah alangkah ironis dan sedihnya sedangkan para ulama yang hebat masih lagi mengistilahkan kerana mereka memahami ya syariat Islam secara luas from a bird eye view boleh melihat ya baik seterusnya Sadiq Hasan Khan rahimahullah ini adalah daripada pandang, uh, golongan mazhab syafi'i Beliau Syafi'iyah tetapi beliau berpendapat hadis ini merupakan nas yang sangat jelas menolak segala perkara bidah tutup Maksudnya semua bid'ah adalah sesat. Ha, tapi alhamdulillah dengan menghadiri seminar seperti ini ya Ustaz Zahid walaupun kita tak keluar jadi alim tapi alhamdulillah ada manfaat juga Ustaz memberitahu bahawa apa yang muktamad adalah yang disebutkan oleh Al Imam nawawi dan Rafi'i. Kalau nak ikut semua mazhab ulama Syafi'i apa yang pandangan terlalu banyak juga mereka berbeza pandangan. Tapi kita pegang yang i'timad. Dalam kitab-kitab lain ya kitab Jarh wa Ta Ta'dil juga mereka menyatakan Sadiq Hasan Khan rahimahullah tidak sampai pun kepada darjat mustahid. Apatah lagi seperti Imam Ghazali hujjatul Islam. Apatah lagi sampai kepada darjat mustahid mutlak. Muqayyad dengan mazhab pun tidak ya. Ha, jadi ini pandangan-pandangan mereka yang kita hormati dan kita lihat bagaimana boleh sampai mengeluarkan pandangan seperti ini. Rumusan dari pendapat para ulama yang menyempitkan pemahaman bid'ah. Ha? Baik. Ini pun juga akan kita baca sendirian nanti tuan-tuan bersama-sama Bismillahirrahmanirrahim dan kita akan pergi kepada perbincangan dalil-dalil mengenai bid'ah Hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Jabir Tuan-tuan, bila kita sebut bid'ah, kita tidak boleh lari Ini adalah asalnya Perkataan yang terkeluar daripada mulut baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentunya baginda sallallahu alaihi wasallam inginkan ya perkara yang baik untuk umatnya ya supaya tidak dalam kesyirikan dan sebagainya. Tapi dalam hadis yang lain Nabi SAW tak risau bahawa umatnya itu akan syirik. Yang Nabi SAW risau adalah mereka berlumba-lumba dengan urusan dunia. Baik, apapun kita lihat hadis ini sesungguhnya sebaik-baik perbicaraan adalah kitabullah, ya wa khairul had Muhammad sallallahu alaihi wasallam petunjuk Nabi, wa umur muhdatsatuha. Buruk-buruk perkara adalah perkara yang baru muhdatsah. Wa kullu muhdasatin bid'ah Dan setiap yang baru bid'ah Kullu bid'atin dalalah Wa kullu dalalatin finnar ya? ha, Nombor 17 Kita pergi riwayat Muslim Ahmad An-Nasai dan Ibn Majah Di sini perbincangan Yang kita ambil daripada syarah Sahih Muslim Yang disyarahkan oleh Al-Imamun Nawawi Lafaz kullu Kullu ini maknanya semua ya, Kalau kita lihat Setiap kesesatan tempatnya adalah neraka Setiap, setiap Kullu, kullu, kullu ya? Baik Lafaz kullu yang termasuk dalam kategori lafaz am Sebagai am yang maksus Perkataan semua itu Bukan membawa makna semua perkara Menurut Al-Imam Nawawi Rahimahullah Contoh seperti ini sangat banyak kita temui dalam Al-Quran Apa hujah Imam Nawawi? Kalau kita lihat dalam suratul kahfi A'udzubillahi minasyaitanir rajim Amma safinatu fakanat limasakin, sakin fil bahr Fa'aradtu an'u'ibaha wa kana wara'ahum malikun Ya'khuzu kulla safinati wasabal Wasaba surah al-kahfi ayat 79 Ertinya Adapun perahu itu adalah ia dipunyai oleh orang-orang miskin yang bekerja di laut. Oleh itu aku bocorkan dengan tujuan hendak mencacatkannya kerana di belakang mereka nanti ada seorang raja yang merampas tiap-tiap sebuah perahu yang tidak cacat kullu perkataan di atas sini ada seorang raja yang akan merampas semua ya ha, jadi ayat di atas menceritakan perilaku nabi khidir yang merosakkan perahu yang ditumpangnya dan kemudian disanggah oleh nabi Musa ya nabi Musa tanya kenapa engkau bunuh orang budak kecil ni ya kenapa engkau rosakkan perahu tapi Nabi Khidir memberikan penjelasan ya selepas akhirnya Nabi Musa tidak dapat bersabar Nabi Khidir memberikan penjelasan bahawa beliau melakukan hal itu lebih disebabkan kerana ada raja yang selalu mengambil perahu secara paksa dan kalau seandainya lafaz kullu semua yang ada di dalam ayat ini diartikan sesuai dengan kedudukannya sebagai am maksud semua tu everything eh everything tak ada apa-apa pengecualian, tak ada apa-apa khusus pun macam tadi kita cakap. Semua licin. Ya, dengan pinggan-pinggan pun ya. Ha, semua licin. Sehingga meliputi seluruh perahu Baik yang bagus maupun yang tak bagus Maka tindakan yang dilakukan oleh Nabi Khidir adalah merupakan tindakan yang sia-sia Kalaulah kullu maksudnya semua kapal Buat apa Nabi Khidir nak pergi pecahkan Kalau semua pun dia akan rampas ha? Dan ini pada akhirnya mengantarkan kita bahawa Yang dimaksud dengan lafaz kullu dalam ayat ini adalah maksus Kita pergi contoh selanjutnya Suratul Anbiya Auzubillah minasyaitan rajim wa ja'alna minal ma' kullu syai'in hayyun Kami jadikan segala sesuatu yang hidup itu daripada air Kami jadikan segala sesuatu yang hidup daripada air tapi Allah Subhanahu wa taala juga di dalam ayat yang lain wa khalaqal janna mimma rijim min nar dan ia telah menciptakan jin dari lidah api yang menjulang-julang. Kalau jin diciptakan daripada api tidak daripada air, bererti kalimah semua tercipta dari air sebenarnya mengandung pengertian sebahagian, tidak semua. Seperti pengertian kullu bid'atin dolalah. Kalau kita nak cakap semua bid'ah itu sesat, maka akan susahlah hidup, akan sempitlah agama kita ini. Jadi maknanya adalah al-amul maksus. Dan juga pada surah al-an'am, kita pergi kepada syahidnya saja. ya. Kemudian apabila mereka melupakan apa yang telah diperingatkan mereka dengannya, kami bukakan kepada mereka segala pintu-pintu. Ha, jangan baca dalam kurungan. Semua pintu-pintu dia buka. Pintu rahmat pun orang yang lupa dengan Allah Subhanahu Wa Taala boleh dapat. Pintu taubat pun dia dapat. Ha, jadi sebenarnya maksud pintu itu yang dibuka sebahagian pintu-pintu saja ya. Itu ada am um, perkataan umum tapi maksudnya ada yang dimaksudkan secara khusus ya. Ha, bukan semua pintu yang dia dapat. Yang dia dapat hanya pintu kemewahan dan kesenangan ya orang-orang yang melupakan Allah Subhanahu wa taala pintu kesenangan, kemewahan, bintu maghfirah, bintu mahabbah, bintu -bintu ha, pintu maghfirah, pintu mahabbah, pintu-pintu syurga, semua pintu-pintu tu tak terbuka walaupun perkataan di sini menyatakan kullu ya alaihim abwaba kulla shay'in pintu semuanya. Seterusnya dalam surah al-anbiya ma dan kullu ini adalah adatul hasr dalam bahasa Arab ia menunjukkan kepada keumuman semuanya perkara. Tapi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Taala menyatakan Inna kumama ta'buduna min duniilah hasabu jahannam antum laha waridun. Sadaqallahul Azim Surah Al Anbiya ayat 98. Sesungguhnya kamu dan apa yang kamu sembah yang lain daripada Allah menjadi bahan bakaran yang dilimparkan ke dalam neraka jahannam. Kamu dan apa yang kau sembah selain daripada Allah akan jadi bahan bahan bakaran di neraka jahannam. Kalau gitu Orang-orang yang menyembah patung tak apalah. Ya, bahan bakaran api neraka. Kalau orang yang menyembah Nabi Isa, apakah Nabi Isa menjadi bahan bakaran api neraka? Orang yang menyembah Uzair, apakah Uzair menjadi bahan api neraka? Orang yang menyembah Malaika, apakah Malaika ya, yang menjadi bahan api neraka? Jadi di sini menunjukkan perkataan semua itu tidaklah memaksudkan semua tetapi ada yang khusus sama seperti perkataan kullu bid'atin dalalah. Ha, ah inilah contoh-contoh seterusnya wa utiyas min kulli syai' dan juga puteri Bilqis itu diberikan semua benda kata Allah Subhanahu Wa Taala tapi bukan semua benda diberikan arasy Nabi Sulaiman dia tak dapat berapa banyak jin ifrit pun dia tak dapat tapi di sini dinyatakan semua yang diberikan rupanya apa yang diperlukan saja itu adalah yang mengkhususkan keumuman perkataan-perkataan seperti mana perkataan kullu bid'atin dalalah al-am al-makhsus ini kalau kita katakan ada yang mengkhususkan kullu bid'atin dalalah semua bid'ah ini sesat itu kan umum semua apa yang menghususkan pula? Yang menghususkannya adalah riwayat Jabir dan Irbad tadi ya yang diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu an ya yang diriwayatkan oleh Jabir dan Irbad. kullu bid'atin dalalah itu umum yang menghususkannya adalah hadis yang telah diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah man ahdatha fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun Sesiapa yang melakukan perkara yang baru dalam urusan kami ini apa yang bukan daripadanya ha, Itu yang mengkhususkan Kullu bid'ah dalalah Semua apa yang bukan daripadanya Maka ianya tidak diterima Hadis riwayat Sajidina Aisyah ini juga menunjukkan Bahawa di dalam muhdathat Perkara yang baru tadi itu mempunyai Ma laisa minhu ya, Ini silap sikit ya? dalam buku insyaAllah tak silap Ma laisa minhu Apa yang bukan daripadanya Ma laisa minhu dan secara mafhum al-mukhalafah. Mafhum al-mukhalafah juga ini adalah istilah dalam usul al-fiqh. Perkara yang kita faham tanpa perlu menyebut ha, perkara lawannya. Kalaulah air najis itu kalau air dua kola, kalau kurang kalau Nabi SAW menyatakan dua kola air itu kalau ada najis tetapi tetap dikira air mutlak. Bermakna kurang daripada dua kola bukan air mutlak. Tak perlu kita nak cakap memah kita faham dah. Eh? Itu mafhum mukhalafah. Kalau mafhum muafakah tu kita cakap pukul tiga, engkau tak balik, siap kau. Apakah maksudnya pukul empat boleh? Ah ha, itu tak payah cakap. Kalau pukul 3 tak boleh, pukul 4 tak boleh lah. Kalau wala ufin uffin wala Jangan kau cakap ah pun dengan mak bapak kau. Apatah lagi nak menyampa, nak sepak dia, nak tolak dia, nak mengkritiknya dan sebagainya. Ya? Jadi itu perkara-perkara yang tak perlu kita sebut tapi kita faham. Ya? Mafhum lah. Faham-faham sahajalah. Ya? Ha, membuktikan ada juga perkara yang baru. Daripada perkataan ma laisa minhu ada di dalam perkara yang baru bukan daripadanya bukan daripada ajaran Islam menunjukkan ada perkara yang baru daripada ajaran Islam ma huwa minhu ada yang daripada ajaran Islam jadi contoh mafhum mukhalafah hadis ini sesiapa yang melakukan perkara yang baru dalam urusan kami ini apa yang daripadanya maka ianya akan diterima ya? kalau kita cakap kalau ada sesuatu yang baru bukan daripada agama kita kita tolak. Jadi kalau daripada agama kita kita terima itu maksud mafhum mukhalafahnya. Juga hadis Jabir tadi kullu bid'atin dalalah lah, umum tadi dikhususkan dengan hadis yang diriwayatkan oleh Jarir bin Abdullah ya yang hadis yang sering kita bacakan man sanna sunnatan hasanah ya siapa yang telah memulakan satu sunnah yang baik dalam Islam maka baginya ganjaran serta ganjaran orang yang mengamalkannya baik di sini para ulama yang menyempitkan makna bid'ah berpendapat bahawa makna sanna makna sanna itu adalah sesiapa yang telah memulakan satu sunnah yang baik di dalam Islam hanya terbatas mengenai sunnah-sunnah al-mundathira yang telah pupus al-mundathira sunnah-sunnah yang dah pupus kerana apa? Kerana sebab urut daripada hadis ini adalah apabila seorang ansar bersedekah kepada orang yang meminta, kemudian yang lain pun ikut sedekah, Rasulullah SAW menyatakan man sanna sunatan hasanah falahu ajruhu wa ajru man amila bi atau Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka yang menyempitkan makna sunnah di dalam hadis konteks ini, mereka menyatakan bahawa perkataan sanna hanyalah terbatas kepada sunnah-sunnah yang telah pupus. Yang perlu dihidupkan kembali kerana Nabi saw menyatakan perkara itu di, di saat orang sedang bersedekah. Dah lama orang tak sedekah. Ha, itu pandangan mereka-mereka yang menyempitkan hadis ini. Tapi para ulama menjawab kesempatan ini, kesempitan ini dengan tiga alasan. Ya, alasan yang pertama, sunnah dan amalan baru yang tidak bercanggah dengan Al Quran. Ya, hadis ini bukan maksudnya hadis yang sunnah-sunnah yang telah pupus, tapi semua amalan baru. Semua yang sana itu namanya yang baru. Apa buktinya? Buktinya daripada perkataan sana itu sendiri. Kalau kita lihat istilah sana, orang boleh berbeza pandangan. Ada cakap sana tu memulakan kembali, menghidupkan kembali. Ada yang cakap baru nak invent perkara yang baru. Tapi kita lihat dalam nas-nas yang lain, yang sahih juga yang menunjukkan makna amalan yang baru, bukan satu sunnah yang telah pupus. Contoh, tiada dibunuh jiwa seorang secara aniaya melainkan ditanggungkan ke atas anak adam yang pertama jaminan darahnya disebabkan dialah orang yang pertama yang memulakan pembunuhan itu ya ha, kalau kita lihat sama-sama dalam kitab kita <coughs> kita ambil hadis yang mudah ya yang dekat dengan diri kita supaya mengambil pengajaran bersama yang kedua cara makmum masbuk dalam solat berjemaah Dahulu apabila orang makmum masbuk Imam dah rakaat kedua atau ketiga Para sahabat akan hadir Dia akan tunaikan dahulu berapa rakaat yang kurang Dan lepas tunaikan baru dia akan bersama-sama dengan imam Tetapi apabila Sayyidina Mu'az ya, Sayyidina Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu Pernah seketika lambat Orang-orang yang lebih dahulu datang memberikan isyarat kepadanya tentang rakaat yang telah dijalani Dia bilang, dan nombor tiga eh, dia kasih isyarat lah, tiga ke apa isyaratnya Sehingga orang tersebut akan menjalankan rakaat tersebut Tetapi Mu'az bin Jabal datang terlambat Lalu orang-orang yang lebih dahulu datang memberi isyarat kepadanya Nombor dua ke nombor tiga, dia bilang Akan tetapi Mu'az langsung masuk ke dalam solat berjemaah dan tak menghiraukan isyarat mereka Dia terus masuk masbuk, ini hukum masbuk Asalnya bagaimana kita ada hukum masbuk. Dia terus masuk dan dalam jemaah dan tak hiraukan isyarat. Setelah Rasul sallallahu alaihi wasallam selesai dari solat, maka Muaz meneruskan solat menggantikan solat yang tertinggal. Ha, macam selalu kita buatlah hutang bayar balik selepas itu. Ternyata setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selesai dari solatnya mereka laporkan ah oh, ini tak pernah orang buat ni ya tapi Saidina Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu masuk masbuk tiba-tiba dia masuk saja macam mana kita buat sekarang mereka laporkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa yang dibuat oleh Muaz Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan terus cakap salah aku yang diturunkan syariat kenapa kau pandai-pandai tidak tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam innahu qad sanna lakum Muaz fahakaza fasna'u Muaz telah memulai sunnah buat solat kamu. Lihat perkataan sanna. Sanna di sini menunjukkan bahawa perkara yang baru dimulai yang tidak pernah dimulai oleh mana-mana orang pun sebelum itu. Jadi justru ini menunjukkan bahawa hadis yang disebutkan yang diriwayatkan oleh Jarir tadi man sanna sunnatan hasanah menguatkan lagi hujahnya menyatakan bahawa sanna ini perkara yang baru yang tak pernah lagi dilakukan bukanlah satu sunnah yang telah pupus sunnah pada zaman Rasulullah SAW Rasulullah SAW dengan zaman sekarang Agak-agak pupus ke sunnah pada Rasulullah SAW punya zaman Ya mungkin sekejap aje lah kalau kita husnul zan Tapi kalau kita lihat ini lebih cenderung maknanya kepada sunnah yang baru Sanna sunnatan hasana Ya baik Seterusnya ada lagi Ya, bila rujuk di tajuk-tajuk para sahabat yang lain Salat Khubaib Khubaib seperti mana kita mengetahui Bahawa apabila telah peperangan badar Hubeb radhiyallahu anhu ini berjalan ataupun diamanahkan untuk bertugas ke suatu tempat kemudian diculik oleh kafir Quraisy Mekah dan apabila sampai di tempat Mekah Al-Mukarramah ataupun di tempat kafir Quraisy itu mereka nak hukum bunuh Ha, itulah yang banyak riwayat menyatakan ha, engkau nak ambil tak tempat Muhammad SAW dan Muhammad ambil tempat kau tapi Khubaib radhiyallahu anhu menyatakan Aku rela macam gini. Aku tak rela kalau aku duduk senang dengan keluarga dan istriku sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan ini. Sehingga Abu Jahal ya menyatakan, ya aku tidak pernah melihat orang yang mencintai ya Muhammadin Muhammadaka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadah. Aku tak pernah tengok orang cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti sahabat-sahabat Nabi mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Khubaib ni dah nak kena hukum bunuh. Sebelum kena hukum bunuh dia minta apa tuan-tuan? Aku minta solat sunat dua rakaat. Ada Rasulullah SAW ajarkan, ada Nabi SAW menyatakan bahawa sebelum kau nak kena bunuh, solat sunat dua rakaat dulu. Sebelum kau nak mati, solat sunat raka dua rakaat dulu. Tidak. Tapi Khubaib melakukan dan Khubaib menyatakan kalaulah aku tak nak orang semua sangka aku ni takut mati, aku dah solat lama dah. Tapi aku takut kalau aku semayang lama Orang yang aku nak tangguhkan kematian Aku semayang macam biasa Dan akhir kisah ini Apa yang hujah yang kita nak sampaikan di sini adalah Salat Khubaib ini mendapatkan pujian oleh Nabi SAW Dan Nabi nyatakan Qad sanna khubayb Nabi gunakan perkataan Innahu qad sanna khubayb ha, Boleh tengok dalam rujukan-rujukan Yang telah kita berikan dalam kitab ya, dalam hadis-hadis dan rujukan-rujukan yang ada di daftar rujukan di muka surat muka surat terakhir untuk melihat daripada hadis-hadis tersebut dan maknanya dalam bahasa Arab. Pucuk pangkalnya tuan-tuan perkataan sanna ini bukanlah diambil daripada perkataan sunnah yang telah hilang dan pupus. Kerana banyak hadis-hadis yang lain menyatakan sanna ini menunjukkan perkataan yang baru dimulai seperti solat Muaz bin Jabal seperti solat Khubaib radhiyallahu an dan seperti kisah yang tadi sesungguhnya dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam mengkategorikan sunnah pada baik dan buruk adalah juga hujah ya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan man sanna sunnatan hasanah wa man sanna sunnatan sayyi'ah kalaulah sunnah ini adalah sunnah yang pupus yang telah hilang Rasulullah SAW tak perlu nak cakap ada sunnah yang baik, ada sunnah yang buruk. Kerana semua sunnah adalah sunnah yang baik. Kalau sunnah yang pupus pun adalah sunnah yang baik. Tidak perlu kategorisation daripada Rasulullah SAW. Ini sunnah yang baik dan ini sunnah yang buruk. Kerana semua sunnah Rasulullah SAW adalah sunnah yang baik. Nabi SAW mempunyai jawami ul kalam. Kata-katanya ringkas, padat, ya, mampat. Tak perlu dia nak drag panjang-panjang ceritakan. Ya, Meman mengurangkan manfaat daripada kata-kata. Cukup sahaja Rasulullah SAW bersabda. Man sanna fil Islam sunnah hasanah kalau makna sunnah itu sunnah yang sudah tidak dihidupkan. Tak perlu Nabi nak cakap sunnah yang buruk. Ada ke orang nak hidupkan sunnah yang buruk? Ada ke sunnah Nabi SAW sunnah yang buruk? Tidak ada. Juga apabila kita menyempitkan semua bid'ah pada makna yang sesat. Ha, di sini ada galat. Tuan-tuan kalau ada kertas ya nak hilangkan ngantuk dan penat. Lihat ini galatnya di muka surat ini 200 berapa ya? 220. 212. Muka surat 212 di sini ada kesilapan dalam percetakan saya salah sen ya. Man sanna fil Islam sunnah sayyi'ah ya eh, di bawah. Juga apabila kita menyempitkan semua bid'ah pada makna yang sesat, maka tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencabangkan sunnah pada yang baik dan yang buruk. Cukup sahaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man sanna fil Islam sunnah sayyi'ah. Ya. Eh? Ha. kalaulah ya sunnah sayyi'ah itu saja ya eh, pembetulannya. Kalaulah makna yang kita nak cakap ni, makna bid'ah ni, kita dah setuju sunnah ni, sunnah ni memulakan perkara yang baru. Kalaulah perkara yang baru ataupun bid'ah ni semuanya buruk, tak perlulah Rasulullah SAW nak cakap siapa yang hidupkan perkara baru yang baik. Ha, jadi secara tidak langsung sekaligus Mencerminkan dan membawa hujah kepada kita Bahawa sunnah Ataupun perkara yang baru Atau yang kita namakan bid'ah Terbagi kepada dua Ada yang hasanah dan ada yang sayi'ah Ketahuilah bahawa Itu adalah sebaik zaman Dan bukan zaman pupusnya sunnah untuk disempitkan Makna hadis. Oleh yang demikian Maka pemahaman yang tepat dalam meneliti hadis Mengenai sunnah yang baik dan sunnah yang buruk Ini adalah bahawa setiap Apa yang baru dimulakan harus telah ditimbang dengan neraca syariah kerana ulama usul juga telah membawa kaedah al-ibratu bi'umumil lafaz la bi khususis sabab ya pengajarannya itu daripada umumnya lafaz tu bukan khusus sebab kalaulah cerita itu pasal orang bersedekah ya apakah orang yang bersedekah saja mendapat manfaat daripada hadis tu tidak tapi umum lafaz itu semua dapat manfaat siapa yang memulakan sunnah yang baru seperti ayat dalam al-Quran in ja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu bila datang seorang fasik kepada kamu dengan berita maka ambil pengajaran maka ambillah maksudnya apa ambil kita selidikilah apakah ayat itu khusus untuk fasik yang nabi yang Allah nyatakan dalam ayat itu kerana itu ada kisahnya ada seorang fasik orang kafir Quraisy tapi sebenarnya maknanya untuk umum semua orang apabila didatangi fasik, tak kira dia kafir Quraisy ke, dia di zaman bila ke, dia namanya BBC ke, dia nama apa pun apa sahaja berita yang datang haruslah diselidiki. Itu maknanya ibarah ataupun general generalization daripada lafaz itu yang kita ambil bukan daripada sebab-sebab yang tertentu saja seperti sebab sedekah seperti mana yang disempitkan oleh para ulama yang menyatakan hadis itu khusus kepada sunnah yang dihidupkan. Baik. Seterusnya, sebelum kita mengakhiri, kita pergi lagi petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam perkara yang baru yang dilakukan oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Perkara-perkara <coughs> yang diakui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, iltizam Sayyidina Bilal, eh. iltizam tu komitmen Dia berterusan, dia committed to do that, ya. Yeah. Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu tentang penyucian diri dan solat dua rakaat. Ha, kita zaman sekarang ya kata solat sunat wuduk. Ya, ada orang cakap tak ada lah solat sunat wuduk, ya. Ha, padahal kita lihat setiap kali berhadas Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panggil Sayyidina Bilal, "Wahai Bilal, apa amalan yang membuatmu mendahuluiku ke syurga?" Sabaqtani engkau dahulu daripada aku ke syurga. Sayyidina Bilal ada satu amalan. Masya-Allah mendahului Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kerana apa? Kerana setiap kali aku masuk ke syurga, aku akan pasti terdengar bunyi sandalmu. Masya-Allah. Ha, ini kisah tuan-tuan. Subhanallah, ya. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapati setiap kali dia ke syurga dia dengar sandal Sayyidina Bilal. Riwayat Ahmad, Tirmizi, Hakim dan juga Imam Bukhari, ya. Ha, jangan ingat ini cerita apa ni Israiliyat dalam hadis maudhu' ke? Tidak, ya. Wahai Bilal, amalan apa yang buat kau masuk syurga sebelumku aku dengar bunyi sandalmu? Sayyidina Bilal menjawab, "Ya Rasulullah," ya. Sayyidina Bilal ni orang yang sedih bila Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat dia nak keluar dari kota Madinah. Kerana setiap apapun kubah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maaf, apa? Mihrab, mimbar, mihrab belum ada apa namanya? mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makam Nabi sallallahu alaihi wasallam tanah Madinah cuaca Madinah semuanya mengingatkan dia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai dia dapat mimpi ya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi cintanya Sayyidina Bilal makamnya Sayyidina Bilal ya antaranya kerana dia dahulu masuk syurga sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apatah lagi dia yang memanggil orang asyhadu alla ilaha illallah hayya ala salah ya al muazzinun atwalu unuqan yaumil qiyamah orang yang ber, yang azan itu lehernya panjang maksudnya Nabi salam-salam kenal Maksudnya dia itu sangat-sangat eh, -sangat, uh, uh, Dikenali oleh Allah pada hari Yaumul Mahsyar ha, Ini Sayyidina Bilal Apa amalan dia tuan-tuan? Setiap kali aku laungkan azan Aku akan pasti salat sunnah dua raka'at Begitu juga setiap kali aku berhadas, aku akan memperbaharui wudukku. Lalu aku akan pasti lakukan dua rakaat lagi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, rupa-rupanya ni dua-dua amalan yang membuat engkau dahulu sebelum aku masuk ke dalam syurga sampai aku dengar bunyi sandalmu. Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah ajar kepada sahabat lepas berhadas ambil wuduk solat dua rakaat. Lepas sebelum kau nak azan, atau selepas kau azan, solat dua rakaat Tidak Tapi ini yang dikatakan perkara yang diakui oleh Rasul SAW apa, apa yang dilakukan oleh para sahabat Yang tidak ada permulaan ya, Yang boleh kita katakan bid'ah ah. Salat Sayyidina Khubaib yang tadi kita nyatakan radhiyallahu anhu perbuatan ini telah menjadi satu sunnah hasanah bagi Khubaib ganjaran memulakan sunnah ini itu sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam ya eh. bagi Khubaib ganjaran memulakan sunnah ini memulakan sunnah ini jadi sekaligus ini menjadi hujah kepada perkataan sanna memulakan bukan menghidupkan sunnah yang telah pupus Seterusnya perkara yang diakui oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seperti berikut membaca surah Al Ikhlas bersama surah yang lain pada setiap rakaat. Sahabat melakukan ini biasanya mengimamkan para sahabat di masjid Kubah. Beliau tetap mengamalkan begini sehingga para sahabat mengadu dia ni habis baca surah je baca al-ikhlas. Wa ilal maghdubi alaihim waladzallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Ila ayat lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Semua setiap kali habis surah baca surah al-ikhlas. Sahabat pun sampai mengadu kepada Rasulullah SAW. Apa yang apa Kenapa sampai dia lakukan perkara itu? Lalu, lalu Rasulullah SAW bertanya kepada mereka, apakah yang menghalang kalian dari mengikuti apa yang telah diperintahkan pada sahabat engkau? Ya, sebaliknya Rasulullah SAW juga bertanya kepada laki ansar tersebut, apa yang mewajibkan kamu sehingga kamu harus membaca surah Al Ikhlas? What makes you read surah Al Ikhlas berulang kali? Ya, ada cakap dalam setiap runtuh, setiap rakaat. Beliau menjawab, sesungguhnya aku sangat gemar kepadanya. Rasul SAW lantas menjawab, lantaran cinta kamu terhadapnya, engkau sangat cinta kepada surah Al-Ikhlas, aku akan memimpinmu masuk ke syurga. Ya Allah, Apakah dengan kita menyatakan perkara-perkara yang baik yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah tunjukkan, kita terus mengkafirkan dan mensyirikkan sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat ada perkara-perkara yang -perkara yang selari dengan syariah. Yang melakukannya adalah satu perkara yang baik, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan aku akan memimpinmu ke syurga, ya. Jadi ini sekali lagi sekali lagi memberikan kita kepada satu hujah yang yang telah kita nyatakan bahawa bidah terbagi kepada dua dan juga apa sahaja bidah perkara yang baru haruslah dinilai dengan hukum syarak bukan semua perkara yang baru sahaja tanpa dinilai tak ada dalam hadis terus kita nyatakan bahawa ini adalah bidah dalalah sama juga Amir Syariah ini surah al-ikhlas boleh kita lihat sendiri tuan-tuan Abu Sa'id al-Khudri juga ada meriwayatkan tentang kisah ini Semuanya boleh didapatkan di dalam riwayat Imam Ahmad An-Nasai Abu Dawud Tirmizi Riwayat Imam Bukhari Muslim Ahmad An-Nasai Abu Dawud Tirmizi Ibn Majah dan Al-Hakim Seterusnya Munajat seorang laki dari kalangan para sahabat Dia berdoa Dia berdoa setelah mendengar doa ini Nabi SAW menyatakan sesungguhnya Dia telah berdoa dengan nama Allah yang teragung Bismillahirrahmanirrahim Padahal Rasulullah SAW tidak pernah menunjukkan cara yang baru. Dia telah memulakan doa yang baru. Apa dia? Ya Allah, sesungguhnya aku berdoa agar segala pujian hanya untukmu. Tiada Tuhan selain dari kamu. La ilaha ila anta. Pencipta langit dan bumi. Badi'us samawati wal-ar. Ya hayu ya kayyum. Ya dhal jalali wal ikram. Setelah mendengar doa ini, Rasulullah SAW menyatakan sesungguhnya, dia telah berdoa dengan nama Allah yang teragung. Apakah kita rasa dengan kita memanjangkan doa-doa selepas salat, dengan kita berdoa-doa dalam majlis-majlis, dengan kita hanya memanjang-manjangkan dan membuat doa-doa yang memang hurut daripada hadis yang tidak berlanggar, dengan qasidah-qasidah lantunan-lantunan yang boleh menggerakkan hati untuk lebih mencintai Rasulullah SAW sebagai tuntutan dalam agama. ''Hatta aku nak habba ilaih'' ''Kalau tidak belum sampai imannya'' ''La ya? yu'minu ahadukum'' Apakah dengan itu kita ingin menyatakan ini adalah bid'ah dalalah wa kullu dalalatin finnar ya. Baik. Seterusnya antara perkara yang diakui oleh Nabi pada zamannya dilakukan oleh sahabat adalah menambah sepotong zikir kepada bacaan semasa i'tidal. Sami Allahu liman hamidah dalam riwayat hadis rabbana lakal atau rabbana walakal ham. Tapi seorang sahabat menyatakan rabbana walakal hamd, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Maksudnya segala pujian yang banyak dan berkati kepadamu. Setelah itu Rasulullah SAW bertanya, siapa yang mengatakannya tadi? Lelaki itu menyahut saya ya Rasulullah. Ada riwayat yang lain, lelaki itu malu untuk nak menyahut. Sehingga Nabi menyatakan, sesungguhnya aku telah melihat 30 lebih para malaikat berlomba-lomba untuk menulis Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi jelas dalam contoh-contoh yang banyak ini ya tuan-tuan yang kita lihat ini pun diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Muslim, Ahmad, An-Nasai, Abu Daud, Tirmizi, Ibnu Majah dan Al-Hakim menunjukkan kepada kita ada perkara-perkara yang dilakukan oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang belum dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asalkan perkara itu tidak bercanggah dengan syariah Islamiah Seterusnya Sayyidina Mu'az yang seperti mana kita nyatakan tadi Salat di dalam Salat yang kita sebut Salat masbuk ya? Dia terus masuk Terusnya setiap kali aku melihat Baik dan juga bacaan ruqyah Abi Sa'id Al-Khudri bagi seorang ketua kaum yang telah disengat kala jengking. Skopian sengat dia. Kemudian mengikut beberapa riwayat, ada yang mengatakan bahawa beliau telah membacakan tiga kali. Ada yang mengatakan tujuh kali. Perkara ini merupakan ijtihad beliau sendiri. Nabi SAW tak ajar kalau kena sengat kala jengking, baca ini. Kalau kau sakit, baca ini. Tidak. Ijtihadnya sendiri. Tapi apabila pergi mereka bertanya Rasulullah SAW bagaimana kau tahu ia adalah ruqyah lalu beliau menjawab aku tidak mengetahui bahawa ianya ruqyah tapi aku pasti ia adalah satu perkara yang Allah telah lontarkan ke dalam jiwaku melalui keyakinannya melalui ilmunya yang mengetahui ini tidak akan lari dengan syariat ya ini mungkin suratul fatihah as-sabul masani ini mungkin suratul fatihah ayat, -ayat al-Quran adalah syifa menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengiktirafi perkara-perkara itu. Kerana kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak larang, itu adalah perkara-perkara yang menurut syarak adalah benar, ya. Ha, ini juga rukyah-rukyah lain. Inilah perkara-perkara yang diakui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti berikut. Seterusnya, marilah kita melihat perkara-perkara yang tidak diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada juga perkara yang tidak diakui oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita membawakan hujah-hujah seperti ini? Supaya sama-sama kita melihat bahawa kita kita juga memegang teguh dengan dalil kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kita juga prihatin akan apa yang harisun alaikum Rasulullah SAW prihatin terhadap diri kita agar tidak terjerumus dalam perkara bid'ah yang sesat. Kerana ada juga yang kita lihat Nabi SAW tolak ya, Apa yang dilakukan oleh Abi Israel radhiyallahu anhu Satu hari baginda SAW khutbah Baginda lihat ada orang lelaki berdiri di bawah terik matahari Nabi SAW bertanya pada sahabat tentang beliau Mereka menjawab lelaki itu adalah Abu Israel yang telah bernazar Dia tak nak duduk, tak nak teduh, tak nak cakap, tak nak puasa Nabi SAW berkata perintahkan beliau agar bicara berteduh, duduk dan sempurnakan puasanya Perkara-perkara yang jelas tidak selalu dengan syariat Islamiah tentunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan peringatan ha, begitu seperti mana yang kita tahu Al Imam Al Hafiz uh, Imam Al Hafiz Ibn Hajar rahimallahu berkata setiap perkara yang menyakiti seseorang insan ini daripada maqasidus syariah kenapa syariat ini diturunkan antaranya hifzun nafs menjaga jiwa tapi kalau dah sakitkan orang tak ada asal usul syarak bukan dari ketaatan kepada Allah tak sahlah nazar tersebut selain itu Nabi SAW memerintahkan agar Abu Israel menyempurnakan puasa. Dia tak nak duduk, tak nak cakap, tapi benda-benda tu semua tak sah. Yang dia tak nak makan, tak nak apa dia nak berpuasa tu, ah ha, itu boleh. Jelas dalam kisah ini menunjukkan ada yang namanya perkara yang selari dengan syariah, ada yang namanya perkara yang tidak selari dengan syariah. Sekali lagi kita menegaskan bahawa Al Imam Syafi'i, Al Imam Nawawi, Al Imam Izzuddin bin Salam dan sebagainya semua menyatakan al bid'atu bid'atan. Imam Izzuddin menyatakan lima bid'ah punya hukum. Ya, haruslah kita lihat kepada apa yang dikatakan oleh syarak. Begitu juga ekstrim di dalam urusan ibadah. Tuan-tuan boleh rujuk sendiri kerana masa tidak mengizinkan perkara-perkara baru yang tidak diakui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam juga ada banyak ada perkara-perkara semuanya kita lihat daripada riwayat Imam Ahmad Imam Bukhari Imam Abu Daud Al Hakim Imam Muslim dan juga daripada kitab Fathul Bari bab nazar dan sebagainya bolehlah ke daftar rujukan untuk membuat rujukan-rujukan perkara-perkara baru yang tidak diakui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nah, seterusnya petunjuk para sahabat, hadyu hadyu sahabat radhiyallahu anhum tentang perkara yang baru yang dilakukan setelah kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada nyatakan tadi itu mungkin Rasulullah SAW masih ada. Kalau salah pun dia boleh betulkan. Kalau betul pun Nabi SAW boleh membenarkan, ya. Syariat masih belum terputus, ya. Belum lagi kita nyatakan al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Kita lihat apa petunjuk para sahabat tentang perkara yang dilakukan setelah kewafatan Rasul Allah Sallallahu alaihi wasallam seperti mana kita mengerti dan mengetahui jam'il Quran yang pertama ya pembukuan Al-Quran pertama atas dasar saranan daripada Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu kita dah kisahkan sedikit biografi Sayyidina Umar punya hebat tadi kemudian menyuruh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ma sabaqakum Abu Bakrin tidaklah Abu Bakar tu melebihi daripada kamu dengan amalan solatnya tapi dengan sesuatu yang ada pada dalam hatinya iman ni sangat hebat. Takkanlah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, Sayyidina Umar tidak memahami hadis kullu bid'atin dalalah, tidak sampai ya untuk nak buat perkara yang baru apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan seterusnya Sayyidina Umar Al-Faruq telah mengumpulkan para muslimin untuk menghidupkan malam-malam Ramadan dengan salat tarawih berjemaah dengan kata-katanya ni'matul bid'atu hadhihi. Tadi juga telah kita nyatakan hujah kepada mereka yang menyatakan itu ada asalnya Nabi SAW ya, menyatakan ada asalnya mereka memang salat pada bulan Ramadhan tapi kita lihat daripada Nas daripada Sayyidina Umar sendiri menyatakan nikmatul bid'atu kalau ada asal Sayyidina Umar radhiyallahu anhu subhanallah daripada orang Quraisy juga menyatakan nikmatus sunnah terus tidak tidak perlu nak menyatakan perkara itu sebagai bid'ah Contoh seterusnya para sahabat dan tabi'in radhiyallahu anhu melaungkan takbir dengan suara yang tinggi pada hari-hari Idul Adha dan hari ke-10 pada bulan Zulhijjah. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah melaungkan takbir dari kubahnya di Mina. Dari kubah di Mina, Sayyidina Umar laungkan takbir sampai takbir itu didengar oleh para muslimin di masjid, mereka pun menyahutnya begitu juga diukiti dengan para muslimin yang berada di pasar dan di tempat awam. Kalau kita zaman sekarang biar orang buka lagu, buka muzik, pergi clubbing apa apa, apa tak ada altah, tak ada cara-cara untuk kita nak banteras atau nasihat dengan hikmah tapi kalau zikir kedengaran kalau selawat kedengaran kadang-kadang rasa mengganggu diri mereka ya ha jadi kita lihat ada juga perkara-perkara yang memang Sayyidina Umar melakukan dan tidak ditonjolkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Seterusnya kunut yang diamalkan oleh Sina Umar, Sina Uthman, Sina Ali dan Abdullah bin Mas'ud. Di sini ada yang bertanya, itu Khulafah ur Al rashidun Al-Mahdiyun. Mereka adalah the guided one, telah terpilih. Ya? mestilah addu'an bin nawajis gigit dengan gerahammu ikut betul-betul sunnah khulafat Rashidun Sayyidina Abdullah bin Mas'ud bukan daripada kalangan khulafat Rashidun tapi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud juga adalah orang-orang yang selepas wafat Nabi SAW juga melakukan kunud dengan lafaz-lafaznya sendiri yang tidak diajarkan oleh Rasulullah SAW dan para sahabat radiyallahu anhu juga menambah lafaz-lafaz talbiah ada lafaz labbaikallahumma labbaik yang masyur seperti mana Rasulullah SAW nyatakan. masyur masyhur dalam ilmu hadis bukan masyhur dalam ilmu fikih seperti mana Ustaz Zaid tadi menyatakan ya. Sayyidina Umar Al Faruq menambahnya dengan labbaika marhuban au marhuban, labbaika zan'an zan na'iman wa fadlin hasan. Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu pun menambah labbaika warghaba ilaika wal a'mal. Sayyidina Anas juga menambah labbaika haqqan haqqan ta'abbudan wa riqqan. Subhanallah. Kalau kita tambah wow aja sikit sekarang boleh jadi isu eh. Ya? Oi mana subhanallah rabbil a'la wa bihamdi bihamdi je tak ada wow-wow je lagi ya yang ini ada rikan-rikan lagi tuan-tuan ya masyaallah Allahumma salli wa sallim ra'ali Sayyidina Uthman Apa beliau menjadi amir al-mu'minin Menambah satu lagi azan sebelum solat Jumaat Solat Jumaat pada zaman Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Rasulullah SAW Sayyidina Umar bin al Khattab Hanya sekali saja Sayyidina Uthman bawa pergi dekat Tengah-tengah ya, Orang di pasar Untuk adakan azan satu lagi sebelum solat Jumaat Kerana azan ni tuan-tuan Kalau kena pada suara yang hebat Macam suara Al-Fadil Ustaz Safandi Boleh menggetarkan jiwa Boleh terus kembali Allah itu maha besar itu antara tujuan azan kalau nak bilang setakat masuk waktu baik buat kontrak dengan warna sahaja setiap masa untuk buat radio kat mana-mana tapi kerana di situ ada laungan kemudian ada orang yang cuba untuk meng meng mengusahakan kejadian itu fenomena azan ini satu orang azan la ilaha illallah itulah tadi maksudnya waktu ya eh, bagi kawasan Singapura dan kawasan sekitarnya satu lagi kat Johor Allahu akbar Allahu akbar Kat Johor sebelah Mua Belum lagi sebelah Pontian Itu kalau sebelah Pontian Belum rumah jiran Belum rumah apa Setiap masa ada orang yang laungkan nama Allah subhanahu wa ta'ala Jadi Sayyidina Uthman Merasakan bahawa perlu memberi peringatan Orang dah sibuk ni hari Jumaat Pergi solat Jumaat Kalau kita kat Singapura ni agak-agak Dua kali cukup tuan-tuan dia punya sibuk agaknya kena lima kali ya untuk azan ya apakah kita menyatakan bahawa penambahan Sayyidina Osman ini bid'ah Sayyidina Osman bin Affan apabila menyahut orang yang berqamat ataupun dalam zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam orang kata azan juga qad qamatis solat qad qamatis solat apa jawabnya dia buat satu jawapan sendiri marhaban bil qailin adlan wa bis salati marhaban wa ahlan ya tuan-tuan ha, boleh juga melihat dan merujuk kisah ini riwayat imam Abi Shaybah dan Imam At Tabrani. Seterusnya Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu dan Abdullah bin Mas'ud telah menambah beberapa lafaz pada tasyahud ya Ibn Umar berkata aku telah menambah kalimah wa wabarakatuh assalamu alayka nabiyyu wa rahmatullah ha, kita dah terbiasa baca wabarakatuh atas dasar daripada ajaran Sayyidina Ibn Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ya yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alayka nabiyyu wa rahmatullah tapi dia menambah. Begitu juga assalamualaikum ayuhan nabi begitu juga dia menambah wahdahu la syarikalah kepada syahadah. Kita dah bila asyhadu la ilaha illallah. Sayyidina Ibn Omar menambah Ashadu an ilaha illallah Wahdahu la syarikalah Apakah kita menyatakan dia membuat satu bid'ah Yang memasukkan dia di dalam kesesatan dan ke neraka Allah Hanya semata-mata kerana perkara yang tidak dianjurkan oleh Dan dilakukan Rasulullah SAW Tapi tidak lari daripada syariat Dan di dalam tasyahud juga Wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasul Ashadu an ilaha illallah Wahdahu la syarikalah Kemudian wa anna Muhammadan'. Dia tak sebut wa, wa, wa syahdu anna Muhammadar Rasulullah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sayyidina ibn Mas'ud radhiyallahu anhu pun menambah. Salamu alayna min Rabbina Eh, selepas Assalamualaikum Ayuhan Nabi Warahmatullahi Wabarakatuh Dia sebut Assalamualaikum Min Rabbina ha, Jadi tuan-tuan inilah contoh-contoh Dan sering kalau dalam majlis-majlis kita Kita akhiri dengan tasbih kafara dan suratul asa Ini juga mengambil daripada petunjuk para sahabat Nabi Ridwanullah Alaihi wa Yang tidak dilakukan pada ketika hidup zaman Rasulullah SAW Apabila dua lelaki dari kalangan para sahabat radhiyallahu anhum ha, Ini boleh buat pembetulan dekat dalam kitab Muka surat 220 ni insyaAllah yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani di dalam Al-Awsat bahawa mereka apabila berpisah dua orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana mereka ni jiwa mereka bukan macam kita jiwa mereka bertemu kalaulah aku bertemu kau adalah aku ingat Allah ingatlah Rasulullah sallallahu nak buat kebaikan ya Ah Bukan nak cari sahaja apa-apa yang silap eh, Bukan negatif selalu wave-wave positif bila mereka bertemu sehingga bila mereka, mereka nak berpisah pun mereka akan menyatakan antara satu sama yang lain mereka nyatakan suratul asr kita akhiri dengan suratul asr kerana di situ ada nasihat-nasihat ya baik Sayyidina Abu Zar radhiyallahu an memperbanyak solat nafilah tanpa mempedulikan bilangan rakaat semayang kau semayang berapa rakaat entah Ibid, ang ah, kau ni semayang berperkara pun tak kira. Sahidina Abu Zar radhiyallahu anhu pun dia melakukan solat tanpa dia nak kira rakaat tanpa ta'yin ya ha, subhanallah tanpa ta'yin rakaat pada ketika itu ya apakah itu dinamakan bid'ah barang siapa yang bersujud kepada Allah dengan satu sujud Allah akan menulis baginya satu kebaikan dan menghapuskan darinya satu kesilapan dan mengangkatnya satu darjat itu saja yang dipegang aku tak tahu apa-apa aku sembahyang ni aku pegang ini aja apa Rasulullah SAW cakap siapa yang sujud pada Allah satu sujud Allah menuliskan kebaikan menghapus kesilapan dan angkat satu darjat aku tak kiralah berapa rakaat pun aku solat itu yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Zar Sayyidina Abdullah bin Mas'ud khusus hari Kamis ha, Ini bab hari Kamis, hari Kamis ni mungkin ya Kita baca Yasinan Tak apalah nak baca Yasin ke Yang bagus kita baca surah Al-Kahfi Kalau kita nak baca Yasin Tadi Ustaz Zahid dah bawakan hadis Fadilat Yasin Daripada tak baca langsung Kalau hari Kamis orang tak baca Yasin Baca Yasin tak selalu Haa kalau hari-hari kalau baca Al-Quran, insyaAllah dia tak heran kau baca Yasin dah bagus. Aku pun baca Quran. Moga-moga kau dapat nikmat macam aku. Ya, baca semua. Tapi kalau hari malam Jumaat baca Yasin sebagai alternatif, ya, mengganggu orang-orang yang pada adat-adat hari Khamis ada lakukan, itu pun dikira satu bid'ah yang teruk, yang salah, yang memasukkan ke neraka. Kita lihat Abdullah bin Mas'ud mengkhususkan hari Khamis memberi peringatan kepada para sahabatnya. Ha, dia pilih hari Khamis ni. Apa pasal pilih hari Khamis ni? Nabi SAW tak ada cakap apa-apa pasal, hari Kamis. pasal kau pilih hari Khamis. Kalau kita cakap hari Selasa, kenapa pilih hari Selasa ni MHDS? Pasal cuti lah, itu pun nak kecoh ke? Kan? Ha, tapi kenapa hari Kamis? Ha, kerana Nabi SAW menyatakan Aku tak nak sampai mereka bosan ha, Itu sebabnya Kepada sahabat kerana takut mereka rasa bosan Dia khususkan satu hari So people looking forward Jadi setiap hari Kamis boleh pergi kelas Ustaz Zahid Dekat Bapa ya ha, Ada kelas mengaji kitab-kitab Dan Syama'il Nabi SAW Bawalah anak-anak InsyaAllah Ustaz Zahid dah tak payah perlu duduk atas kuburan Nanti anak-anaknya yang duduk atas kuburan InsyaAllah Ustaz Zahid Boleh kita buat bisnes sama-sama Astagfirullahalazim Larangan para sahabat Nabi terhadap perkara baru yang dilakukan selepas selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada juga yang Rasulullah SAW larang. Kita akan membawakan secara adil kerana ini hanya menunjukkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi categorization ada bid'ah yang baik ada bid'ah yang tidak baik. Ini apa haruslah mengikut kepada kadar syarak, ya. Seperti Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu tak setuju Muawiyah saran membuat istilam pada dua rukun ya rukun Iraki dan rukun Syami ketika bertawaf. Saidina Abbas radhiyallahu ibni Abbas Abdullah bin Abbas Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan tak pernah laku istilam kecuali pada rukun Yamani. Saidina Muawiyah menjawab tiada ada perkara yang boleh ditinggalkan semasa tawaf di sekeliling rumah Allah. Dia tu cinta sangat apa pun semua aku nak istilam, semua aku nak sentuh dan sebagainya. Ah ha? tapi ini ada khilaf dan ada percanggahan dari para sahabat. Itu pun Saidina Abdullah bin Abbas tak cakap engkau salah bid'ah. Ini aku tak setuju kerana Nabi SAW tak lakukan seperti ini. Ha? Ada perbincangan. Kedua khilaf di antara Abi Sa'id Al-Khudri dan Amir Madinah. Ya? Ha, Abu Sa'id berkata Amir Madinah, sesungguhnya Rasulullah SAW biasanya keluar pada hari raya Idul Fitri, dia adha pergi musalla. Pertama sekali dia salat. Ya? Fasalli rabbika wanhar. Ya? Baru sembelih. Tapi dalam cerita ini bukan cerita sembelih, tapi cerita khutbah ataupun kita naik atas mimbar ke solat dulu. Lalu baginda berdiri berhadapan dengan para jemaah yang masih duduk dalam saf dan menyampaikan khutbahnya. Setelah mendengar apa yang dikatakan Abi Sa'id, beliau terus beredar keluar kepada para jemaah. Apabila beliau ingin menaiki mimbar yang dibina oleh Kasir bin Salat, aku pun menarik bajunya. Tetapi dia menolak dan langsung naik mimbar. Ya? Ha, ini antara sahabat ada yang mereka lakukan inovatif-inovatif sendiri tetapi dicanggah kalau ia bercanggah dengan syariat Islamiah. Baik. Sayyidina Ka'ab bin Ajrah dan seterusnya tuan-tuan alhamdulillah saya kira dapatlah kita ya merumuskan ya boleh melihatlah pada kerana masa tidak mengizinkan supaya tidak mengganggu kertas kerja yang sangat penting juga selepas ini moga-moga kita mengambil barakah saya sekali lalu akan pergi definisi bid'ah sekali lagi oleh al-Imam Syafi'i nastazin Imam Syafi'i Nasta dalam ilmu usul fiqh ini ya, sumbangannya pembahagian beliau terhadap perkara baru dan perkara baru diadakan iaitu sama ada baik atau buruk bergantung kepada sama ada perkara itu selari dengan syariah ini diriwayatkan secara sahih dari dua muridnya yang terkenal pada zaman akhir kehidupan beliau pakar hadis Mesir Harmala ibn Yahya dan Ar-Rabi' ibn Sulaiman Al-Muradi Harmala menyebut aku mendengar Imam Syafi'i radhiyallahu berkata bid'ah itu dua jenis ya bid'ah yang dipuji bid'ah mahmudah dan bid'ah yang dikeji bid'ah mazmumah apa yang selari dengan sunnah itu dipuji dan apa yang bertentangan itu dikeji. Beliau menggunakan dalil dari kenyataan Sayyidina Umar ya, nikmatul bid'atu hadhihi. Ar-Rabi' juga meriwayatkan kenyataan yang sama. Dia pun mendengar Imam Syafi'i berkata kepada kami, perkara baru yang diadakan diad itu dua jenis, al-muhdatsa, al-muhdatsatu minal umur darbain. Pertama perkara baru yang bercanggah dengan Quran atau sahabat atau ijma' maka perkara itu adalah bid'ah yang sesat. Kedua ialah perkara baru yang diadakan dari segala kesih kebaikan. Ini adalah hujah-hujah daripada para ulama mazhab syafi'i kalau kita lihat Imam Al-Haythami Qadi Abu Bakar Ibn Arabi mazhab maliki ya, dan Imam Al-Laknawi seterusnya menyambung bid'ah dari segi syariat ialah apa jua perkara baru yang diadakan yang bertentangan dengan hukum yang diturunkan Allah sama ada berdasarkan dalil-dalil -dal nyata ataupun dalil -dal umum hanya bid'ah yang menyalahi sunnah saja yang dikeji yang menyalahi sunnah yang tidak ada asal bid'ah ialah semua perkara yang tidak wujud dalam tiga kurun pertama dan di mana ia tidak mempunyai asas bersumber menyumberkan empat sumber hukum Islam ya ijma' dan qiyas dan ijtihad dan sebagainya kesimpulannya ialah tidak membadai bagi sesuatu perkara itu dikira bid'ah Hanya semata-mata kerana ianya perkara baharu Tapi ianya perlulah juga di masa yang sama bertentang dengan Islam Baik, di antara ulama ahli sunnah wal jamaah Al-imamul al ghazali hujjatul islam juga menambah titik pada huruf ayat al-Quran itu hujahnya ya ada pada zaman ya menambah titik pada huruf al-Quran hakikat bahawa ianya perkara baru yang diadakan tidak menghalang ini semua berapa banyak perkara baru yang diadakan tapi ianya baik seperti mana semangat terawih Ianya adalah bid'ah Sayyidina Umar Tapi ianya adalah bid'ah yang baik Bid'ah yang keji ialah yang bertentangan dengan sunnah Rasulullah SAW Yang boleh membawa kepada perubahan sunnah itu Qadi Abu Bakar Ibn Arabi Mengulas ya, perkataan bid'ah Moga Allah menganugerahkan kamu ilmu Bahawa bid'ah itu ada dua jenis Al-Muhdasat Darban Kata Qadi Abu Bakar ini. Baik seterusnya tuan-tuan kita lihat definisi Ibn Hazm, definisi Ibn Al Jauzi. Subhanallah. Ibn Jauzi dalam kitab Talbis, Talbis, Iblis pun tadi kita nyatakan beliau menyatakan bukan semua perkara bid'ah ah itu adalah sesat. Ibn Athir, Imam Nawawi, ya, klasifikasi dan sokongan Imam Nawawi kepada Syekh Islam, Imam Izzuddin. Ini seterusnya semua telah kita nyatakan Imam Ibn Hajar al-Asqalani terhadap apa yang disampaikan oleh Imam Izzuddin. Semuanya menyokong kepada perkara bid'ah itu ada kedua-duanya. Tuan-tuan, saya mengakhiri ini dengan menyatakan, Kalau kalaulah bid'ah semuanya silap, kalaulah bid'ah semua bid'ah itu dalalah, antara ulama-ulama yang membid'ahkan juga mempunyai khilaf di antara mereka. Kalau semua dah tak boleh, tak adalah yang ulama kata ini boleh, yang ini tak boleh. Sedangkan mereka semua bersependapat bahawa semua bid'ah adalah dolalah. Cuba kita lihat. Ya, mengkhususkan hari Jumaat untuk menziarahi kubur. Ada yang membid'ahkan Ibn Bas, Ibn Uthaymin, al fauzan tapi Ibn Jabran mensyariatkan katanya hadza masyru'. Ya, ha, mengguna, mengulang umrah pada bulan Ramadan, Ibn Uthaymin membid'ahkan, yang lain tidak membid'ahkan. Doa penutup dalam salat Al-Bani dan juga Ibn Uthaymin membid'ahkan, tapi tidak dibidahkan oleh Ibn Baz memulakan perayaan dengan membaca Al-Quran bergoyang ketika membaca Al-Quran ya sambil goyang saya baca seminar pun goyang tapi bidah kata Allah Alam membaca dari Mushaf dalam salat Albani membidahkan Ibn Baz tidak membidahkan perayaan hafla hafalan Al-Quran dan sebagainya ini semua kita lihat bagaimana masyarakat dan juga umat Islam di zaman ini perlulah kembali kepada apa yang didefinisikan khususnya oleh Madhab Ash-Shafi'i kita nusantara Melayu telah kita lihat betapa negara ini penuh dengan keamanan, ketenangan semuanya beramal dengan yang baik. Andai kata ada pandangan yang lain kita raikan dan kita hormat. Ya, andai kata ada orang lain yang mengatakan pandangan kita tidak betul, inilah kita hadir di sini untuk kita ada pegangan. Itu saja ada ya yang kita namakan uh, akar dan umbi dalam hidup dan jiwa kita dalam melakukan amalan-amalan. Tuan-tuan, saya suka akhiri dengan melihat eh, dan mendoakan para-para guru kita. Ya. Yeah? Kalau tuan-tuan lihat kita obor ummah yang dikeluarkan oleh pergas. Ya. Yeah? Kalau ada juga tuan-tuan bersama mufti kita, baik yang lama, baik yang sekarang. Ya, yeah, mufti yang lama pernah menceritakan, kenapa tanya, well, mufti-mufti negara sana negara sini awak tinggal dekat Singapura tanyalah mufti yang ada di Singapura ya ha, lihatlah bagaimana pandangan ulama-ulama kita ya aslafuna Eh, kalau dalam kitab Obor Umar, Almarhum Ustaz Abdullah Al-Jufri yang sempat kita jumpa, eh, Syed Umar Al-Khatib dan juga Ustaz, uh, Ustaz San Haji, Syed Ahmad Semayid dan sebagainya. Semua ulama-ulama kita subhanallah sangat rendah diri dan sangat berpegang dengan Madhab Syafi'i. Moga-moga dalam pertemuan yang ringkas ini, ya kita dapat pengajaran dan dapat juga kita lihat bahawa di dalam madhab Syafi'i, apa yang dinaskan oleh Mujtahid mutlak dan juga mustahid muqayyad di Madhab Syafi'i bahawa bid'ah ah itu terbagi kepada dua. Aku lukau lihada wa astaghfirullahal al ali walakum. Mohon maaf salah dan silap anda terambil masa. Saya mengambil minta maaf sangat. Ya dan ada kesilapan kata-kata atau terguris kata atau kesilapan teknikal atau pembawaan hadis dan sebagainya. Ya kita bersama-sama umat Islam nata sama ala makhtalafna. Wabillahi taufiq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ada beberapa persoalan. InsyaAllah kalau kita sempat kita akan teruskan. InsyaAllah soalan yang pertama. Banyak dalil yang dinukil dari Ibn Taymiyah yang diketahui diikuti oleh ramai kaum wahabi atau salafi. Haruskah kita alis sunnah jamaah pun ikut ulama' tersebut? Tidakkah itu akan mendatangkan keraguan pada masyarakat umum? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Siapa kita nak menyatakan ulama-ulama ini ya adalah ulama su dan sebagainya ya. Tetapi apa yang perlu kita tahu adalah ulama-ulama yang telah lama kita sepakati seperti Al-Imam Syafi'i rahimahullah, Al-Imam Nawawi ya dan Zahid telah menceritakan kisah-kisah dan juga pegangan-pegangan yang perlu kita ikuti. So the idea the concept here is not to diverse ya. Boleh kita memahami banyak tetapi harus ada pegangan. Mana satu pegangan kita? Ya. Ada kan suka makan ini, ya Ustaz? Ada yang suka makan kuah celok, ada yang suka makan ini. Tapi yang kita tahu apa yang terbaik untuk diri kita, yang hadam perut kita senang selesa, yang tidak mengelirukan, yang berpegang kepada sawadul azam, itulah yang kita pegangi insyaAllah. Soalan kedua, bolehkah Ustaz jelaskan satu atau dua contoh bid'ah ah yang sesat, yang biasa masyarakat kita amalkan yang bukan dari Al-Quran, hadis dan para sahabat? Tadi saya menyatakan salah satu daripada apa amalannya itu antaranya dalam perkuburan itu dia buat ya. Sekarang telah ada trend tu kan dia buat logo-logo eh pemain bola ataupun dia suka sangat dengan anak patung ya. jadi anak patung moga-moga dekat dalam kubur tu dia suka dengan anak patung yang ada ke atasnya ha, itu adalah satu bidah yang tidak mengikuti dengan syarak ya dan juga seperti sebahagian amalan ya sebahagian mungkin kita tak jumpa dalilnya seperti mandi safar dan sebagainya ya ha, walaupun ada tujuan-tujuan masyarakat tapi bila dia dah kaitkan dengan safar ianya seolah-olah satu ibadah ia seolah-olah satu sunat itu yang menjadi satu kesilapan ya ha, tapi kalau sabun hati dia senyap aja eh wallahu alam salam seorang teman beraliran salafi manhaj mengatakan menyambut maulid nabi bidah ah. kalau bidah hasanah mengapa tidak dibuat oleh sahabat-sahabat nabi atau di Arab Saudi sekarang syukran menyambut maulid nabi sallallahu ha. alaihi wasallam orang yang pertama dan yang pertama sekali yang maulid nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Allah Subhanahu wa taala subhanallah macam mana kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala kerana Allah subhanahu wa taala sebelum menjadikan Rasulullah SAW Allah siapkah semua lagi pula minta semua siapkan alam semesta ini Kemudian barulah diutuskan Nabi Rasulullah SAW Dan hadis yang telah kita bacakan tadi Kalau yang seperti uh, Tawasul, kisah Nabi Allah Adam AS Apa dia firman Allah Ta'ala Kau Nabi Laulahu ma khalakuta kalau tidak kerana Nabi Muhammad SAW Aku tidak, tidak jadikan kau Tidak jadikan alam semesta ini mana Allah taala menyambut Nabi sebelum Nabi dikelahirkan ke dunia ini Allah siapkan alam galanya semua maka barulah Nabi pertemuan dilahirkan Rasulullah. Dan nah, daripada itu pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambut hari kelahirannya. Tapi kata Nabi tidak menyambut hari kelahirannya. Setiap hari Isnin Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah kenapa kunik kau setiap Isnin berpuasa? Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan zakal yawm yuha aliyah wa zakal yawm liddu itulah hari aku diwahyukan dan itulah hari aku dilahirkan. Nabi mengenang kembali nikmat Allah yang Allah Taala wahyukan dia menjadikan dia seorang nabi dan rasul dan mengenang kembali itulah hari Nabi dilahirkan. Jadi Nabi memperingati hari kelahirannya. Bukan setahun sekali, bukan sebulan sekali. Tiap-tiap hari istri Nabi memperingati ke hari kelahirannya dan apabila kita mengatakan kita menyambut akan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya ulama mengatakan bukan kita menghati kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi kita menghati akan kelahiran Islam di atas bumi kenapa kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke dunia membawa agama Allah Subhanahu wa taala membawa hidayah Allah Subhanahu wa taala jadi apabila kita bergembira dengan hari kelahiran Nabi sebenarnya kita bergembira dengan Islam yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana itulah agama yang kualiti kita sallallahu alaihi wasallam jadi saya rasa ada pun orang yang tak buat, yang tak mau buat, itu terserahlah kepada mereka. Negeri mana ke, sebangsa apa ke, siapa ke dia, itu terserahlah kepada mereka. Perkara ini perkara khilaf dan perkara silap tak sepatutnya jadikan perkara itu perpecahan ataupun tuduh dulu ke atas menentu. Apakah contoh bagi bida'ah yang wajib? Adakah berdosa mereka yang meninggalkan bida'ah yang wajib? saya rasa boleh rujuk di kertas kerja ya? ha, ada soalan-soalan yang perlu rujuk di kertas kerja yang penat panjang kita buat sama-sama, bismillah ya, itu dia adalah bid'ah yang wajib yang telah dikategorikan oleh Imam Izzuddin bin Salam seperti membuat bangunan madrasah menjawab tohmahan-tohmahan daripada pandangan-pandangan yang menyeliwing itu semua memerlukan satu usaha yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada contoh tidak ada SOP asal sahaja tidak mukhalif dan bercanggah dengan nas syariat al-Quran dan hadis ijma' dan kias maka itu adalah bid'ah yang wajib ya ha, jadi itulah saja wallahu alam kita ambil soalan yang terakhir boleh beri contoh orang Quraisy yang menjadi pemimpin pada masa kini? Adakah penjaga Mekah Madinah kini dari keturunan Bani Quraisy? Pemimpin la. dalam masa kini dari keturunan Quraisy Allah Taala Mu mungkin ada tapi mungkin kita tidak tahu. Tetapi yang menjaga Mekah Madinah sekarang ini ialah Bani Sa'ud. Bani Sa'ud maknanya orang yang dari sejarah kata nenek yang bernama Sa'ud. Dan itulah namanya Sa'ud yang diambil untuk menjadikan negerinya Jadi bukanlah keturunan Quraisy Allah Taala.